Alhamdulillahirobbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah dapat kita bertemu lagi pada pagi Jumaat yang Barakah ini. Bersama dengan 8 Mei, dengan 16 Syawal. Mari kita lewat lagi sama Iraik ucapkan kepada tuan dan puan yang sudi bersama dengan kami dalam sembang-sembang SMB pada pagi ini. Uh, saya Muhammad Zaki Haji Alwi, menikmati moderator anda dan uh, topik yang kita kongsikan pada pagi ini adalah berkaitan dengan tajuknya iaitu lima kesalahan kewangan tanpa kita sedari sebenarnya. Alright. Baiklah, sebelum saya silakan kepada Menteri ya, sedikit makluman berkaitan dengan perjalanan program kita pada hari ini. Uh, sekiranya terdapat persoalan ya, berkaitan topik yang dibincangkan, sila hantarkan Soalan tuan puan di ruangan chat kalau anda berada di Zoom dan di FB di ruangan komen ya kan. Dan kami akan cuba menjawab soalan tuan puan chat dan juga ruangan komen di FB anda. Dan sekiranya masih ada masa insyaAllah soalan terpilih akan dijawab oleh ceramah di akhir sesi nanti. Yang keduanya pada pagi ini juga tuan puan juga layak ya eh, untuk menerima e-sidil penyertaan pada penghujung sesi dengan melekapkan sedikit maklum balas serta maklumat yang diminta melalui QR code penjual link yang akan diberikan nanti. Dan yang ketiganya di akhir sesi ya, ini, ya kita akan adakan sesi pop quiz ya di mana tiga soalan mudah akan digunakan di skrin dan untuk menjadi pop quiz ini tuan-tuan perlulah menjawab dengan tepat dalam masa terpantas dan lima pemenang akan dipilih dan setiap pemenang akan menerima tanda hati dari amanah saham Nasional berupa baucer taman nilai tes yang bernilai RM10 seorang melalui email yang telah anda daftarkan. Baiklah. teruskan bersama kami dan sedikit maklumat mengenai dengan uh, kejelemah kita pada pagi ini iaitu encik Nur Fazli Nizam Rohaim Hamidi, yang merupakan pengurus bahagian komunikasi dan ahli awam di PIDM itu Perbadanan Insurans Deposit Malaysia dan menyertai PIDM sejak tahun 2010 lagi ya. Encik Fazli bertanggungjawab dalam pengurusan dan juga pelaksanaan inisiatif negativiti kesedaran awam juga program-program yang melibatkan pihak kepentingan PITM. Uh, beliau sebelum menyertai PDM, uh, Cik Fazli menggunakan kerjayaannya di Great Eastern Life Insurance Malaysia Berhad dan juga bertugas di Asian Institute of Chartered Bankers AICB dan juga di Bank of Bank Malaysia Berhad. Baiklah, kita bersama dengan Cik Assalamualaikum Cik Fazli. Assalamualaikum. Alhamdulillah sehat nampaknya. Sama raya Cik Bazli, ya. Sama raya juga Tuan Zaid. Okeylah. Cik Bazli uh, kita akan, akan berkongsi dengan uh, baik dengan kursus kewangan itu lima kesalahan kewangan tanpa kita sedari. Baiklah Cik Bazli silakan. Baik terima kasih. Sebelum uh, kita mulakan uh, mungkin rakan saya akan share satu video lah untuk tontonan umum lah. Okey, video ini berkisahkan uh, chief beruang di mana kita punya kempen uh, kewangan terbaru uh, yang mengisahkan uh, beruang untuk kita jadi beruang kan jadi beruang tapi beruang. Ah uh, okey. Okey, uh, mungkin rakan saya Anis boleh tolong sharekan screen. Terima kasih semua. Selamat datang ke Borak Berwa. Bersama saya, Chief Berwa. Di mana kita akan sembang-sembang wang sehingga anda menjadi beruang. Macam saya. Wang, wang, wang. Terima kasih kepada PIDM kerana memilih saya sebagai ikon penyimbang. Penyimbang, juga. Dan terus rancangan ini. Untuk mendapatkan nasihat saya, hantarkan soalan anda ke sini dengan hashtag Borak berhua dan beritahu anda ingin simpan untuk apa. Ingat, objektif kita adalah untuk menjadi berhua. Anda ingin membeli rumah, kereta, telefon baru, Chief Ruang akan kongsikan caranya. Langkah utama, buatlah bajet. Saya selalu gunakan prinsip 10, 10, 10, 70. 10%, 10. 10 simpanan, 10% duit kecemasan, 10 insurans dan 70% belanja. Tiap kurang, jangan lebih. Dan ingat, simpan duit di bank, bukan di bawah sila. Oh, nampaknya kita sudah tamat masa. Jangan lupa hantarkan soalan anda dengan hashtag Borak Beruang. Dan saya, Chief Ruang, akan cuba jawab soalan anda. Eh, okay, baik. Terima kasih tu sebab sedikit video mengenai kita punya kempen terbaru Ciber Wang. Okey, saya akan sharekan saya punya screen. Okey, dapat tengok screen saya? Semua okey, clear? Okey. Baik, uh, Assalamualaikum. Selamat pagi. Uh, saya akan mulakan uh, dengan uh, lima kesalahan kewangan tanpa sedar. Eh. Okey, terima kasih kepada ASB kerana menyebut BIDM untuk berkongsi sebut sedikit lah mengenai uh, kita punya uh, tu konten uh, pasal tentang kewangan. Okey, cerita yang saya akan kongsikan ni ialah mungkin uh, mungkin setengah tuan-tuan dan puan-puan mungkin dah pernah tahu. Okey, dan mungkin yang tak pernah tahu lagi. So ianya mungkin serba sedikit berkenaan dengan pengalaman sendiri. So saya akan kongsikan serba sedikit lah untuk tuan-tuan dan perempuan. Okay. Saya mulakan uh, dengan slide yang pertama. Okay. Uh, ianya merupakan beberapa fakta okay, di bandar situasi kita sekarang ni. Okay. So slide yang ni adalah 72% rakyat Malaysia yang bekerja sendiri hanya mampu bertahan untuk satu bulan eh, uh, pendapatan ataupun simpanan yang ada uh, akibat COVID-19. Covid 19 ni. So bermaksud daripada 10 orang tu, 7 orang je yang mampu uh, daripada 10 orang tu 7 orang tak mampu bertahan sebulan pun gaji eh. Ah uh, okey. Yang kedua pula uh, 83% uh, sama ada pekerja swasta ataupun yang jenis yang makan gaji ni, uh, dia orang boleh bertahan 2 bulan je. Ah uh, simpanan yang dia orang ada sekarang ni. Uh, so akibat Covid-19 ni. So maksudnya kita boleh tahulah kesan Covid ni sangat impak dia sangat besar. Ah uh, okey dan uh, memberi kesan kepada banyak pihak. Okey, fakta yang ketiga. Okey, 3 daripada 10 uh, rakyat Malaysia ni terpaksa meminjam untuk membeli barang keperluan harian. So bayangkan kita nak beli sayur, nak beli beras pun kita terpaksa pinjam duit. Uh, untuk untuk apa tu? Untuk hidup. Uh, so sangat teruk lah Maksudnya 30% eh. Lah. Okey. Dan fakta yang keempat, ah uh, 90% rakyat Malaysia ni tidak memiliki insurans ataupun takaful yang cukup So maksudnya kita ni sama ada kita under insured Dan juga kita langsung tak ada memiliki insurans So sangat bahaya lah mungkin saya nanti saya akan terangkan kenapa Dan kenapa perlunya ada insurans Okay Satu daripada lima rakyat Malaysia memiliki sekurang-kurangnya satu credit card Ini salah satu kesilapan kewangan kita yang kita tak sedar Dan ianya sangat-sangat berbahaya. -sangat okay dan uh, untuk maklumat tontonan dan perempuan, semalam pun bank negara ada keluarkan satu satu posting eh di Facebook yang mengatakan uh, uh, 49% uh, tidak membayar baki credit card mereka uh, sepenuhnya. So bermaksudnya banyaklah boleh kita katakan half lah eh tidak bayar baki balance credit card tu sepenuhnya. So bila cukup tarikh tempoh untuk bayar dia orang tak bayar yang full. So that's why interest you semakin bertambah dan bertambah. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan, eh, jika kita kerap untuk uh, tidak membayar baki kredit kad kita tu on time okay, ataupun bayar sepenuhnya, kita mungkin sebelum ni pernah ambil uh, zero interest. Okay. Zero interest uh, daripada mungkin uh, Seng Heng ke Kod Memot ke apa-apalah eh, yang zero interest. Benda tu pun akan dikonvertkan jadi interest. Uh, itu sangat bahaya. Okay. Dan uh, seterusnya, ini yang paling bahaya, lebih 80,000 orang uh, diistiharkan bankrupt di antara tahun 2005 hingga 2019. Uh, ini ialah data daripada Jabatan Insolvensi Malaysia. So, ini juga sangat uh, sangat merisaukanlah. So, lebih ramai orang yang muflis. Okay. Dan uh, don't be surprised, uh, golongan yang muflis tu kebanyakannya ialah golongan-golongan muda. Okay. So, kat sini... Uh, saya tengok mungkin ramai uh, golongan-golongan -golong muda yang yang apa tu yang join seminar hari ini. Terima kasih. Mungkin tuan-tuan uh, dah tahu sebess sedikit pasal fakta-fakta uh, ni, tapi saya hari ini nak berkongsikan supaya untuk tuan-tuan yang boleh memantapkan lagi uh, ilmu yang ada tu kan. Uh, okay. Okay. Kesalahan kita yang pertama ialah berbelanja melebihi pendapatan. Okey, Berbelanja melebihi pendapatan ni selalu kita tahu, tapi kita kita sedar benda ni. Uh, kita tak tahu, kita tak sedar. Uh, tapi kita tahu. So bila kita dah belanja tu baru kita, "Eh, ya Allah, terlebih belanja pula bulan ni." Uh, so apa apa punca dia? Sebenarnya kita mungkin kita tak tahu, saya nak sharekanlah sikit. Okey. Apa punca dia? Yang pertama ialah keperluan segera. Keperluan segera ni uh, macam saya katakan, okey, handphone. Handphone ni kita rasa perlu tak? Tuan-tuan rasa perlu ke tak perlu? Agak-agak lah. Saya boleh tengok chat eh. Rasa-rasa perlu tak? Perlu eh? Okay. So perlu. Okay. Ah, ramai yang kata perlu kat sini. Okay. Tapi kalau handphone kita ni elok lagi. Kenapa kita nak beli handphone baru? Betul tak? Ah, kat sini berapa ramai yang tukar phone tahun ni? Ataupun sebab iPhone baru keluar kan. iPhone 12 purple lah apa semua kan. Ikut trend. Betul. Ada yang kata ikut trend. Okay. So ini adalah masalah utama kita sebab kita nak ikut trend. Especially golongan-golongan uh, muda yang bankrupt 60% dari itu sebab kita ter ikut-ikut -ikut dengan trend. Kawan ada, jiran ada, aku pun ada. Uh, so because of trend tu kita nak selalu updated. Tambah-tambah lagi baru-baru ni kerajaan umumkan uh, pengeluaran i-sinar. Ah ramai pakat withdraw duit, tak ada nak tunggu apa tu uh, duit masuk lagi dah, pergi booking pun kan. Uh, itu ialah masalah kita lah sebab kita kita rasa kita nak benda ni. Okay, sharing pasal berkenaan ni juga ialah uh, kisah ni pun terjadi pada saya. Okay, uh, sedikit sedikitlah background mengenai saya ni. Saya ni orang kampung. Okay, tinggal dengan Datuk. Okay, Datuk saya ni seorang penari getah lah. Okay, bila saya dah masuk universiti apa semua, uh, biasalah bila dah masuk universiti, kita ni dah duduk di KL sebelum ni duduk kampung. And then duduk di KL, kita ni macam culture shock. Lepas tu dah start kerja, dapat duit tak tunggu apa-apa dah, terus beli kereta, beli kereta mahal lepas tu pun ikut trend lah, samalah macam apa yang saya ceritakan ni so perkongsian ni macam kisah saya lah sebenarnya, eh. so keperluan segera, so bila sampai satu masa saya tersedar so bila tersedar baru saya mungkin saya nak berkongsilah kesedaran saya tu, di mana apa yang saya buat untuk ubah saya punya keuangan Okey. macam handphone tadi kalau lah handphone tuan-tuan dan perempuan tu masih elok Ha, tak perlulah tukar. Kita guna apa yang ada dulu. Okey. Yang kedua, ini punca yang paling bahaya juga, kad kredit. Okey. Kad kredit ni memang sangat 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 membahayalah. Ia boleh membunuh. Okey, ada yang terjun bangunan lah sebab hutang kad kredit, sebab hutang kad kredit ni sangat melampau. Aa, saya akan cover mengenai kad kredit ni dalam satu topik yang lain lah. Okey. Alhamdulillah aa, apa tu walaupun saya leka mengenai kewangan sebelum ni tapi saya tak pernah ada kad kredit kecuali lah baru-baru ni saya apply satu aa, okay. dan yang ketiga ialah tiada bajet okay. tiada bajet ni sangat penting sebab kenapa kita tak ada bajet sebab kita ni tak berdisiplin sebab kita ni leka kita ni tak kisah, kita ikut trend kita nak ikut orang, kita nak ikut kawan aa, so bila kita nak ikut kawan bajet hancur kita tak peduli pun aa, apa berapa banyak pendapatan yang kita ada Uh, berapa banyak uh, pembelanjaan yang kita dah spend uh, so kita tak keep track so kita akan loss dan kita akan tak adalah simpanan apa semua tu okey dan kesan dia bila tak ada bajet ni kesan dia sangat banyak kesan dia impak dia sangat banyak sangat tinggi okey macam mana kita nak buat bajet kat sini boleh saya tahu tak siapa yang kat kat audience ni di uh, ni yang betul-betul ada buat bajet berapa percentage yang uh, tontonan dan perempuan buat bajet tu kalau saya boleh tahu lah eh Adakah 50-50 ke? 30-70 ke? Berapa? Ataupun uh, ada formula sendiri ke? Okey. Okey, saya nak sharekan kat sini. Okey, kat sini yang tadi tu, kalau cik uh, tuan-tuan dan puan-puan tengok kita punya video tadi, saya cadangkan gunakan prinsip chief beruang kita iaitu 10-10-10-70. Simple je. 10-10-10-70. apa yang 10? Apa yang 10? apa yang 70 tu? Okey, 10% ialah simpanan, uh, 10% untuk kecemasan dan lagi 10% ialah untuk insurans. Dan baki tu 70% tu baru tuan-tuan belanja. Uh, so bila kita belanja, kita hanya belanja apa yang kita ada. Sebab 30% tu kita dah simpan dah. Uh, tapi kalau kita tak boleh buat 10-10-10 tu, mungkin kurangkan sikit. Uh, tetapi ini adalah yang di, kita cadangkan lah, yang dicadangkan oleh kita. Okey. Mengenai 70% ni, uh, ramai yang kata eh 70% ni macam apa yang kita kena buat? Okey, 70% inilah untuk kita bayar uh, rumah sewa kita, kita bayar kenderaan kita, utiliti. Uh, utiliti tu macam uh, bil air, uh, bil elektrik semua eh dan uh, internet kita. Uh, lepas tu kita belanja untuk makan, uh, sekolah anak, tuition dan sebagainya. Okey. Okey. Seterusnya ada yang tanya saya juga, uh, 70% ni cukup ke bang? Mana cukup nak belanja 70%? Okey, apa kita kena buat? So kalau baki tadi kita tak cukup, okey, kita kena kurangkan belanja. Okey. Yang pertama ialah bayar bil bulanan on time untuk elak uh, extra charge. Sebab bila kita macam saya lah sebelum ni, saya kata saya ni sejenis yang tak ada disiplin. Okey, ada bil je, ah tak kisahlah, lantaklah. So end up saya akan terbayar lebih mahal lah. Contohnya macam kereta tak bayar, bayar lambat apa semua. So bila kita bayar lambat, di bank akan charge kita extra fee. So extra fee itulah interest bank. bank memang untung tapi kita lah rugi sebab kita terpaksa bayar benda yang tak sepatutnya. Benda kita boleh elak tapi kenapa kita nak bayar juga, right? sebab sikap kita tu. Mungkin macam saya lah, sikap saya sebelum ni tak ambil kisah sambil lewa. So bila jadi macam tu, saya terpaksa bayar banyak kerja berapa tahun pun tak tak sedar bahawa apa tu simpanan tak ada insurance tak ada, apa pun tak ada. Okey, yang kedua ialah elak bayaran bulanan rumah ataupun kereta yang tinggi. Okey, ni perkongsian saya eh. Macam saya katakan tadi, apa tu bila datang JKL rasa culture shock tu ada. So of course lah orang kampung kan, kita mesti nak nak tunjuk dekat orang kampung nak dia orang banggalah kita ni graduan universiti, lepas sudah keluar, lepas tu kerja okey apa semua kan. Saya pun selain beli kereta jenama H ni, saya beli pula satu lagi motor, motor besar, jenama D eh, jenama D. Mungkin sesiapa boleh tahulah eh, jenama D. So motor ni memang uh, salah satu mistake yang saya buat lah, sangat, sangat besar lah uh, kesilapan saya tu. Di mana bolanan dia sangat-sangat tinggi. Uh, Ducati nama dia. Uh, <laughs> okay, so uh, kesilapan dia sangat besar. Bayaran bolanan sangat tinggi. Lepas tu nak bayar loan tu memang seraga setiap bulan sambil-sambil uh, kerja terpaksa tolong isteri nak jual tudung lah apa lah semua sebab nak cover nak bayar apa tu uh, monthly bulanan motor ni sangat tinggi uh, itu ialah saya regret lah eh, kesilapan saya yang besar sekali tapi biasalah orang kata darah muda kita mesti ada satu keinginan tu di mana kita eh dia ni ada aku pun nak ada juga betul tak uh, nak nak rasa macam tu betul tak uh, jiran ada takkan aku tak ada uh, dia tu ada aku pun mesti nak juga uh, something like lah that kita akan rasa macam tu so saya dah rasa dah benda tu tapi memang dapat rasa kepuasan tu tapi uh, apa tu impak dia tu sangat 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 buruk uh, di mana saya endap uh, terpaksa jual uh, isteri saya punya kereta untuk tampung belanja bulanan and all that uh, so sampailah satu satu masa uh, kita uh, saya dan isteri berbincang okey mungkin uh, kita kena rombak balik kewangan kita. kita kita kena check balik apa yang kita kesilapan, kesilapan yang kita buat uh, so daripada masa itulah Uh, saya buat perancangan yang betul. Uh, so that's why saya nak sharekan konsilah lah dengan tuan-tuan dan perempuan. Okay, point yang ketiga ialah hapuskan hutang kad kredit. Kalau tuan-tuan dan perempuan ada hutang kad kredit ni, uh, segeralah hapuskan kad kredit punya hutang uh, secepat mungkin. Jangan tunggu dah kena interest baru nak bayar. Okay. Okay. Aa, ada soalan eh berapa peratus hutang yang sepatutnya berbanding pendapatan okey seelok-eloknya kita kena tengoklah pendapatan kita saya saya cadangkan mungkin aa, 60% hutang aa, 60% hutang sebab ada setengah hutang tu kita tak boleh elak macam kita beli rumah aa, kita beli kereta kan itu mungkin ada setengah orang kata keperluan aa, ada setengah orang kata tak bukan keperluan aa, tapi saya akan coverkan topik hutang aa, dalam topik saya yang seterusnya lah okey ah uh, poin yang kedua ialah tahu beza kehendak dan keperluan. Okey, bila saya dah tahu beza kehendak dan keperluan ni, uh, ia juga akan membantu tuan-tuan dan perempuan untuk tentukan sama ada uh, benda ni perlu ke tak saya beli waktu sekarang ataupun mungkin saya boleh saya boleh uh, delay dulu benda ni. Mungkin benda ni tak urgent. Uh, tapi uh, lagi setahun mungkin saya boleh beli. -beli. Uh, so dengan adanya kita punya mindset mana eh yang ni perlu yang ni tak perlu. Uh, itu boleh menentukan kita, uh, membantu kita dari segi kewangan. Okay. Dan yang ketiga, tambah pendapatan. Okay, tambah pendapatan ni kerja sampingan. So, tambah pendapatan ni apabila baki tak cukup, di mana satu dan dua ni kita tak boleh nak bezakan, kita kena tambah pendapatan. So, kurangkan belanja ni kita tak boleh kurangkan. Tahu beza kehendak dan keperluan? Tak boleh juga. Tak boleh tahan juga nak beli iPhone juga. Okay, tak apa. So, langkah yang ketiga ialah kita kena tambah pendapatan lah macam saya contoh saya tunjuk tadi tu saya kata uh, diri saya saya terpaksa jual tudung uh, jual uh, macam, macam lah untuk untuk tambah lah, untuk cover balik uh, income yang tak cukup tu nak bayar motor kan bukan murah kan uh, okay. okay, so pesanan saya ialah belanja jimat uh, poket kita pun selamat okey seterusnya salah guna kad kredit okey salah guna kad kredit ni adalah salah satu mistake yang memang betul-betul ramai orang kata ramailah rakyat Malaysia orang ramai buat dan uh, kesalahan guna kad kredit ni memang dia punya dia punya uh, dia punya apa tu kesan dia memang sangat mendalam ada yang sampai murung tak boleh tidur malam terfikir hutang sebab the moment you start bayar interest eh uh, dia dia punya uh, interest calculation tu dia akan snowball snowball tu maksudnya dia akan bergulung dengan you punya principal interest you tambah on top your interest dan you akan bayar lebih banyak Uh, daripada apa yang you pinjam. Okey. Seterusnya. Okey. Pernah tengok tak yang ni semua? Uh, ini semua kita punya keinginan lah. Uh, Okey. Macam nak beli iPhone. Lepas tu kita nak beli headset jenama terbaru. PS4, PS5. Uh, ini skuter elektrik, air fryer kan uh, dan macam-macam lagi lah dan mungkin uh, smartwatch kan. So benda ni memang orang kata keinginan. Uh, keinginan. So memang ramai ramai yang lah dengan benda-benda ni especially bila bila dia orang buat uh, sale 1111 uh, 1212 11, uh, 12, kan dan juga credit card ni dia ada function di mana uh, awak boleh beli, beli dulu bayar kemudian ah itu lagi paling bahaya ini tapi paling best lah especially bila orang yang dah ada credit card ni benda inilah dia orang uh, dia orang look forward lah, eh okey dan lagi satu ni yang paling paling best di mana uh, credit card ni memberikan kita satu ruang di mana kita boleh bayar 12 bulan tanpa kena interest ha, seronok kan? best ke tak best? siapa yang kat sini ada menggunakan 12 bulan zero interest ni ha, memang seronok uh, 12 bulan tapi dia ada kesan lah ada kebaikan dan juga keburukan macam saya katakan tadi saya memang tak ada credit card sebelum ni actually baru-baru ni je saya apply dan the reason saya tak ada credit card ni sebab saya ni seorang yang tak berdisiplin. Uh, saya seorang yang leka uh, memang memang teruklah orang kata eh uh, so sebab tu tak berani nak ambil credit card kalau ambil credit card tak tahulah macam mana kan uh, okey okey so ini adalah kesilapan umum yang uh, sering kita kita semulalah uh, kebanyakan kita a uh, hadapi apabila kita ada credit card yang pertama ialah kita bayar baki minimum setiap bulan so bila kita bayar baki minimum setiap bulan ni uh, memang dia ada interest uh, tapi kita akan akan rasa kan eh gunakan untuk kehendak ha, macam gambar tadi iPhone kita nak beli skuter elektrik semuanya kehendak ha, sebab apa kehendak sebab kita tak tahu bezakan ha, yang mana keperluan dan yang mana kehendak okey okey dan yang ketiga kita ambil cash advance ha, cash advance ni tuan-tuan memang ha, memang paling bahayalah ni ni orang kata suicide lah eh ha? macam bunuh dirilah the moment you ambil cash advance you cucuk card you dekat ATM untuk withdraw cash Uh, ini paling bahaya. Ini bank memang suka sebab dia orang boleh charge you interest yang sangat-sangat tinggi. Uh, sebab mungkinlah situasi kita terdesak kita nak pakai. Tapi kalau boleh ada banyak cara lain untuk kita uh, atasi ataupun tangani situasi terdesak kita tadi tu. Okey. Daripada berbanding dengan ambil cash advance daripada credit card ni. Okey, yang keempat ialah kita terlepas tarikh bayaran akhir. Okey. Reason saya tak ambil credit card sebelum ni ialah sebab saya tak disiplin. So tarikh pun saya memang out. so ter mungkin terlepas tarikh bayaran akhir. So the reason ramai orang terlepas tarikh bayaran akhir ni sebab mereka mungkin macam saya. Tak ada disiplin. Eh? Ha? Mungkin tuan-tuan semua ni tak lah. Eh? Ha? Tuan-tuan ni saya tengok macam celik dan beka kewangan sebab tu attend seminar pagi ni. Right? Okay. Dan yang kelima, memaksimumkan baki kredit yang ada. Okay, katakanlah baki kredit kad tu selalunya dia akan ambil dalam 3 tiga bulan gaji kita katakanlah gaji kita sebulan RM5,000 kali dengan 3 mungkin RM15,000 so limit kita tu RM15,000 so uh, memaksimumkan baki kredit yang ada bermaksud uh, you akan guna sehabis boleh lah selagi boleh swipe, swipe je uh, RM15,000 tu RM15,000 lah so that's why uh, benda ni sebenarnya tak elok lah dari segi kredit uh, score saya saya akan terangkan sikit lah kenapa benda ni tak elok uh, sebab the moment you guna uh, dia dah tahu dah okay orang ni memang selalu pakai kan dia punya credit card lah. Okay. Yang keenam, ah yang ni selalu jadi. Pernah tak kita jalan-jalan dekat mall eh, tiba-tiba satu denglu ini panggil bang. Bang, encik ni ada free gift lah kita bagi you bag lah. Bag ni memang best. Dia tak terangkan apa lagi tapi dia terangkan masa bag dulu. Bag ni boleh bawa you pergi travel, jatuh daripada flight pun tak ada hal Ah, tak rosak lah so you tertarik sebab bag tu lepas tu tapi you nak dapat bag ni ha tuan ah cik ah you kena apply credit card lah. kita ada free promotion you apply credit card you dapat bag banyak orang muda ataupun especially kita lah ah so apa tu ter ter apa tu terjebak dengan credit card ni sebab kita tertarik dengan free gift ni okey ah cik jalan ah assalamualaikum okey okey dan yang ketujuh ialah kita reason ialah kita tidak mempunyai bajet berbalik pada tadi saya cadangkan gunakan prinsip c beruang kita tadi tu, tidak mempunyai bajet you gunakan prinsip 10-10-10 70, senang je Okey. tetapi di samping keburukan kredit kad tadi yang kita digembar-gemburkan sebenarnya ada ada kebaikan juga kredit kad ni bukan semuanya buruk je tetapi bagi sesiapa yang pandai memanfaatkan kredit kad ni dia orang tahu kebaikan dia sangat banyak ah uh, okey yang pertama bina skor kredit yang baik okey yang tadi saya ada tengok uh, daripada chat tadi dia kata experience eh experience dan juga situs bagus ah uh, cik mungkin uh, uh, tahu ari sikit mengenai kredit score uh, alhamdulillah okey kredit score ni uh, di mana ia membolehkan kita apply loan uh, ataupun bank akan tengok kita okey uh, personality dia ni bayar cantik setiap bulan Uh, tak ada lepas pada tarikh bayaran akhir. Uh, lepas tu tak memaksimumkan kredit yang ada. Uh, lepas tu uh, tak ada pun withdraw cash untuk withdraw apa semua kan. Uh, so bila bila kita semua payment cantik apa semua, bank lebih suka kita. Okay. Dan yang kedua, kita akan dapat point, cashback dan juga discount. Uh, ada tadi saya tengok kat komen kata Uh, saya gunakan credit card untuk point untuk diskaun bagus alhamdulillah memang memang itu yang uh, kita nak selagi kita boleh memaksimumkan penggunaan kad-kad tu dan dapat memanfaatkan kepada kita silakan uh, tiada masalah tuan-tuan uh, dan perempuan boleh gunakan tak ada masalah bukan saya kata tak boleh guna nanti bank marah pula saya kan sebab credit card ni salah satu bisnes dia orang uh, okey tapi uh, credit card ni ada ada hikmah dia kalau kita gunakan dengan cara yang betul cara yang berhikmah okey yang ketiga, lebih selamat daripada fraud dan juga scam. Okey. Tahu tak kita kalau credit card ni aa, mungkin setengah orang tak tahu, aa, tapi bila kita buat pembelian shopping online, aa, lepas tu ianya fraud ataupun scam, kita boleh report balik dekat bank aa, dan bank boleh reimburse balik aa, duit kita lah eh yang mana yang kita dah kena fraud dan yang scam tu. Okey. Dan yang keempat, a tuntutan balik jika kita tidak berpuas hati dengan pembelian So, kita boleh dapat refund. Kalau katalah kita tak suka apa semua uh, ni apa rosak ke apa ke, kita boleh minta refund untuk dapatkan balik. Jadi bank tu tak release lah, payment kepada merchant tadi tu. Okay. Okay. Uh, dan yang seterusnya, boleh ditransaksikan untuk berbagai mata wang. Uh, credit card ni bagus especially yang kita nak pergi travel, oversea apa semua kan, uh, time covid ni mungkin tak boleh lagi. Uh, okay. So, jika kita nak transaksi untuk pelbagai mata wang, senang bawa je credit card, kita tak payah nak bawa cash yang banyak-banyak, macam mungkin ada orang perlu tukar banyak duit bersemukaan sebelum nak travel, tapi dengan ada ni credit card ni, aa, ianya boleh ditransaksikan oleh aa, untuk pelbagai mata wang Okey, itu berkenai kebaikan, bagus kan memang bagus, tapi keburukannya seperti yang kita tahu, yang pertama ialah skor kredit kita menjadi teruk sangat-sangat teruk, the moment skor kita teruk, bank tak suka kita kita nak apply loan susah. Apa tu, Credit rating kita jatuh. Apa tu, nak buat apa pun, pinjaman memang sangat susah lah. Nak beli rumah susah. So memang-memang su sukar lah. Eh. Okay. Dan yang kedua ialah hutang kita semakin banyak. Bila interest kita semakin bertambah, of course hutang kita akan semakin bertambah. Okay, faedah yang tinggi. Ini memang biasalah bila kita cakapkan dengan kredit card, ianya automatic dengan interest. In credit card interest. So kita dah tahu lah credit card punya interest sangat-sangat tinggi. Okay. Dan yang keempat adalah uh, ialah fee lewat bayar. The moment kita bayar lambat, uh, fee kita kita akan kenakan charge lah daripada bank. Okay. Dan yang kelima, uh, yang yang ni yang paling bahaya sekali ialah bankrupt ataupun muflis. Uh, ini kita nak cuba elakkan. So keburukan credit card ni uh, kalau ikutkan data Jabatan Insolvency Negara tadi tu, Uh, salah satu punca uh, orang muda muflis uh, ataupun bankrupt adalah disebabkan kredit uh, kad okay. okay. uh, Tadi ada yang tanya mengenai skor kredit Apa itu skor kredit? Skor kredit ni dia macam satu satu skor meter okay, Di mana uh, dia menunjukkan you punya prestasi Tuan-tuan dan perempuan punya prestasi So prestasi ni uh, sama ada kita ni di color yang teruk Poor ataupun low Low Fair, good, very good ataupun excellent. Uh, kalau kita punya skor antara good dan juga excellent, bank-bank skor. Kalau kita punya skor di antara poor ke pair, uh, ni macam orang kata uh, teruk lah. Huh? Bank tak berapa nak suka kita. Uh, reason kenapa bank kena suka kita, mungkin kita nak beli rumah. Kita nak buat pelaburan, kita nak buat pinjaman. Mungkin kita nak apply credit card. Uh, so bila bank suka kita, senang untuk kita buat berurusan Uh, untuk menambah aset kita dan sebagainya lah uh, sebab nak beli rumah bukan semua orang mampu beli cash apa-apa pun kita perlukan bank kan uh, okey macam mana rupa bentuk uh, credit score ni okey ni salah satu report yang saya ambil daripada citos eh okay. so dia akan ada satu laporan di mana okey you punya score dekat atas tu uh, 773 ah uh, lepas tu uh, dia bagi lah score you macam ni apa semua lepas tu you ada kat bawah tu you tengok uh, total outstanding bermaksud you punya apa tu you punya balance uh, berapa banyak lagi you tak bayar ah uh, kereta berapa bulan tak bayar credit card berapa bulan tak bayar so dengan ada score ni uh, bank akan tahulah lah uh, dia ni ni jenis bayar hutang ke tak bayar hutang uh, memang jenis uh, bermasalah ataupun tak bermasalah okey okey daripada mana you boleh dapat you punya credit score ni uh, yang pertama ialah daripada sitos okey dan yang kedua daripada experience so sitos ni ialah satu laman web lah di mana you kena you kena beli, uh, then you kena key in lah, you punya uh, details like nama, IC apa semua, then you kena membuat pembayaran lah. Kalau tak silap saya, antara range dia dalam RM20 ke RM40 untuk dapat satu laporan. Semasa eh, sama juga dengan experience. Okay. Okay, semua clear? Eh? Ada soalan? Okay. Okay, saya teruskan. Okay. So, conclusion saya untuk credit card ni ialah betulkan niat anda sebelum apa tu memohon kad kredit sebab the reason kita semua terjebak dengan apa tu dengan kad ataupun muflis ni ya eh, sebab kita tak tahu now why tu kita ni untuk apa kenapa kita nak mohon kad kredit ni sebab semua orang ada dan aku pun nak mohon ke ataupun sebab apa tapi the moment kita tahu niat kita ni untuk apply kad kredit ni so ia lebih membuatkan kita lebih berhemahlah uh, more financially literate lah eh, and aware uh, sebab ada orang saya apply credit card ni sebab dia ada function-function dia untuk petrol ada yang gunakan untuk grocery shopping bagus uh, so tak salah uh, sebab tu ada card yang Petronas ada card yang Shell kan ada card yang untuk grocery shopping di mana you akan dapat lebih uh, cashback dan juga point lah eh okay, seterusnya Okay, semua clear. Eh? Ada soalan ke apa ke? Okay, saya teruskan. Okay, yang ketiga, banyak hutang jahat. Okay, yang ni memang orang kata uh, sebagai kita uh, orang dewasa ni hutang memang kita tak boleh lak lah. Uh, okay, uh, hutang memang semua orang ada, mostly. Okay, uh, saya tertarik lah nak kongsikan kisah uh, apa tu ayah betul saya lah. Eh? Ayah betul saya ni seorang polis. Okay. Dia seorang polis. Jadi polis ni kita tahulah disiplin dia tu macam mana. Uh, saya suka kongsikan uh, kisah dia ni eh. uh, The moment dia dapat je gaji, dia terus pergi settle bayar apa semua hutang dia, credit card apa semua everything. Dah ada balance tu memanglah sikit. Uh, yang tu yang baru dia, dia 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 apa tu baru dia makan ataupun dia gunalah eh. So tapi basic rule dia nombor satu tu lah dia bayar hutang dulu. Tak kisahlah apa uh, hutang tu banyak mana pun. Uh, tapi dah ada balance so yang tu yang yang, yang dia, dia belanjakan. Uh, so mungkin uh, benda ni tak susah lah untuk kita yang orang-orang muda ni untuk apply kan. Tapi mungkin orang-orang lama uh, saya tengok wish bagus dia orang punya uh, tahap disiplin tu. Uh, sebab dia orang lagi simple. Kita tengok cara lifestyle dia orang lebih mudah apa semua kan. So ada duit masuk gaji terus settle hutang barulah agihkan untuk uh, perbelanjaan. Okay. Apakah itu hutang eh? Okey, ramai yang tak tahu okey hutang. Sebab orang ingat okey ambil jelah hutang, tak ada hal lah bayarlah nanti kemudian eh. So hutang ni ialah uh, basically pinjaman ataupun tanggungan yang di untuk dibayar dengan jumlah dan tarikh uh, yang dipersetujui lah eh. Uh, so bila the moment kita ambil hutang, kita dah setuju untuk bayar orang tu pada sekian-sekian tarikh dan pada sekian-sekian jumlah. Ah uh, okay, dan sekian jumlah itulah di mana ada yang berinterest, ada yang ni kan. So itulah di mana kita kena settlekan hutang kita. Okey, hutang. Hutang ni apa? Boleh tak tuan-tuan dan puan-puan listkan apa-apa yang hutang kita tahu setakat-setakat tuan-tuan tahulah selain daripada credit card tadi kan. Hutang apa yang ada lagi? Apakah hutang? Hutang apa yang ada? Hutang kawan. Okey. Betul. Hutang kawan ni ramai yang susah nak bayar eh. PTPTN betul. Okey, apa lagi yang ada? Hutang kredit kad, pinjaman peribadi betul. Installment perabot. Okey, betul. Okey. Ah, okey. Okey, tengok ramai yang ramai yang dapat jawab dengan betul eh. Banyak hutang. Sebenarnya memang banyak jenis hutang. Okey. Saya nak listkan kat sini ada dua hutang. Satu ialah hutang baik dan yang kedua ialah hutang jahat. Okey. Okey, kurang baiklah tu eh. Hutang baik ialah contohnya macam pinjaman pendidikan, pinjaman pelaburan, pinjaman perniagaan ataupun SME. Pinjaman pendidikan ni macam contohnya kita ambil loan. Tadi yang tadi ada satu jawab tadi PTPTN, BT betul. Okey, PTPTN BT tu consider hutang baiklah. Di mana kita ambil hutang tu untuk uh, skill kita, untuk tambah uh, education untuk kita, knowledge kita. So the moment kita keluar contohnya macam saya ambil hutang PTPTN, the moment saya keluar universiti, uh, saya bekerja. Uh, saya bekerja dan uh, pekerjaan tu memberikan manfaat kepada saya. Uh, tapi kalau lah saya tak ada mungkin pelajaran ataupun education apa semua, mungkin pendapatan saya mungkin lebih rendah sedikit berbanding yang ada uh, pelajaran. Mungkin, mungkin sebegitu. So, Okey. Yang kedua, uh, pinjaman pelaburan. Pinjaman pelaburan ni di mana tuan-tuan uh, dan perempuan ambil Uh, loan untuk membeli rumah uh, ataupun nak buat aset lah, eh. so rumah tu kalau kita ambil uh, contoh mudah dalam tempoh uh, 20 tahun, 30 tahun agak-agak value tu naik ke tak naik tuan-tuan rasa, naik ke tak naik, contohlah kita beli rumah dulu uh, tahun 2000 sekarang tahun 2021 mungkin naik sedikit kan uh, so pelaburan Uh, ianya satu satu apa tu satu loan ataupun hutang yang baik okey yang ketiga ialah pinjaman perniagaan ataupun SME kita ambil loan uh, tak kisahlah uh, loan apa uh, business loan ataupun personal loan apa-apa semua tapi dengan tujuan kita ialah untuk membuat perniagaan uh, perniagaan so the moment kita ambil loan tu untuk memastikan kita uh, tambah pendapatan kita uh, so that's why kita terjebak dalam uh, bidang perniagaan SME So benda ni ialah sesuatu yang produktif. Okay, clear. So tiga benda ni hutang adalah hutang yang baik. Ah, uh, tapi saya tak, tak katakan uh, bukan semua hutang ni hutang baik. Ada juga hutang yang jahat. Uh, hutang jahat ni uh, tak semestinya salah ambil tetapi salah kalau tuan-tuan ambil tapi uh, ianya mungkin kurang produktif. Okay, hutang jahat ni uh, contohnya macam macam ni. Okay, yang pertama ialah kad kredit kad kredit ni uh, macam saya bincangkan tadi lah uh, memang kita semua tahulah kad kredit ni uh, dikategorikan hutang jahat uh, still ianya tak baik kalau kita ni seorang yang tak berdisiplin lah ok dan yang kedua ialah pinjaman persendirian pinjaman persendirian ni saya nak tanya tuan-tuan uh, bagus ke tak bagus bagus ke tak bagus pinjaman persendirian ni sebab bila bank kebanyakan bank macam bank rakyat BSN offer interest yang sangat-sangat rendah kita semua pakai ambil pinjaman persediaan. Macam hari tu sebelum ni uh, MBSP Bank uh, offer uh, 20 tahun pinjaman persendirian. Uh, semua orang pakai ambil pinjaman persendirian, buat loan dan dan pelbagai lagi lah. Eh. Okay. Pinjaman persendirian ni bagi definisi saya, eh, uh, definition saya uh, kalau lah kita punya manfaat pinjaman persendirian tu kita ambil untuk buat renovasi, renovasi rumah. Uh, contohnya nak tambah belakang macam uh, Oh Umar lah kata, bang belakang kita tu sempit lah dapur nak masak susah lah. Boleh tak bang cari sikit lah nak tambah kita nak extend saya nak masak ni susah. Kata-kata ah, macam ni memang bagus tapi kita lah yang sesara. Bila kita dengar, okay, kita pun terpaksa ambil ambil loan uh, ah, ambil loan untuk, untuk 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 apa tu buat renovation rumah ah, extend dapur ah, cantik taruh mozek wind coating ah, semua cantik tapi sengsaranya kita sebab benda tu bila kita buat renovation benda tu mati. Maksud saya uh, duit tu mati. Dia tak ada rolling. Uh, sebab kita ambil loan, pak kita bayar dekat kontraktor, habis labur dekat rumah kita, habis. That's it. Uh, dia tak rolling. As compact tu tadi yang saya katakan tadi pinjaman persendirian untuk SME ataupun bisnes. Uh, itu ialah di mana duit awak rolling. Uh, itu bagus. Okey, dan yang ketiga, uh, pinjaman kenderaan Kenderaan ni, uh, saya faham lah, uh, ada setengah orang kata bagus, baik, uh, ada setengah orang kata jahat. Uh, mungkin baiknya, jika tuan-tuan mungkin waktu sekarang COVID ni kan, uh, ramai orang kehilangan kerja, apa semua. Ada yang ambil loan untuk kenderaan ni untuk buat grab. Uh, untuk buat food, food panda dan sebagainya. Uh, ianya mungkin bagus. Uh, tetapi apa yang saya nak katakan kat sini, uh, hutang kenderaan ni uh, bukan tak bagus, bagus. Semua orang perlukan kenderaan, tetapi... Uh, kenderaan ni macam tuan-tuan tahu uh, value dia semakin lama semakin berkurang. Uh, itu yang tak bagus. As compared tu tadi pinjaman pelaburan ataupun pinjaman untuk rumah tadi tu kalau kita beli rumah dulu katalah kita ambil tempoh 10 tahun lah kita beli rumah 10 tahun dulu dengan 10 tahun sekarang value dia mungkin naik sedikit. Uh, tetapi bila kita beli loan, uh, ambil loan untuk beli kenderaan uh, sama ada kereta ke motor ke macam motor besar tadi tu saya punya case tadi tu Uh, value dia sangat-sangat teruk. Uh, the moment kita ambil hari ni, besok pun dah value dia dah jatuh. Uh, so tapi semua ni mungkin tuan-tuan tahu. Tapi kita tak sedar. Uh, so purpose saya untuk menjendahkan tuan-tuan lah bersama-sama. Okay. So dan yang keempat ialah pinjaman jangka singkat perabot. Uh, ini uh, especially kita lah, golongan-golongan muda ni, ini paling bahaya. Jangka singkat ataupun perabot. Uh, pernah pergi tak macam ada sale quad memo lah, sang eng lah ada tak semua seronok kan bila kita lalu kat shopping mall kan wah memang best lah eh? ada thank you semua cantik bersinai sinar ni perabot dan kadang-kadang bila lalu kat depan kedai tu dia orang macam seolah-olah memanggil untuk kita masuk ke kedai tu kan nak tengok apa yang ada kat dalam tu uh, Okay. so the moment the moment kita ambil uh, the moment kita ambil perabot ni kita akan terikat lah dengan macam pinjaman jangka singkat lah. Ianya memang jangka singkat tapi uh, tetapi tapi kita nak kena bayar interest tu sangat tinggi. Uh, kalau kita tersalah langkah uh, tak bayar apa semua uh, kita akan kena interest yang lagi tinggi. Macam contohnya saya bagi contoh uh, ayam kredit. Interest dia tinggi tapi ianya mudah. Uh, you apply je nak beli apa something TV ke apa ke you apply dengan ayam kredit terus zap you dapat. Uh, tapi uh, problem dia Ayulah uh, sengsara nanti. Uh, okay. Okay kat sini ada soalan. Saya cuba jawab sikit. Okay. Uh, kalau pelaburan emas macam mana pula buat keselelur untuk beli emas? Ha. Uh, bagus. Ini mungkin satu pelaburan yang bagus. Sebab tuan-tuan dan puan-puan beli aset. Tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan beli aset. So sebab kita tahu emas uh, value dia semakin lama semakin naik. Uh, tetapi emas ni bukanlah untuk jangka masa yang Uh, yang singkat uh, uh, pelaburan dia bukan untuk jangka masa yang singkat ianya untuk jangka masa yang lama uh, tetapi lebih baik uh, jika kita boleh sangat berdisiplin kita ambil uh, instead of kita ambil loan di mana kita ambil loan tu kita kena bayar interest tetapi lebih baik kalau kita simpan sikit demi sedikit uh, the best kita simpan sedikit demi sedikit uh, untuk buat pelaburan ah uh, tak salah, ha, tapi boleh teruskan. Cumanya mungkin kita akan dapat kurang daripada apa yang kita ni lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan lebih disiplin, kita boleh manage kita punya cash flow, ha, dan kita celik kewangan, kita tahu beza kehendak dan keperluan, kita tahu beza hutang baik dan hutang jahat, tak ada masalah. Ha, okay. Okay? Seterusnya. Okay. Okay. So dekat sini bermaksud uh, hutang baik ni, dia ni ialah produktif uh, dan hutang jahat ni kurang produktif. Okay eh, disclaimer eh, saya nak buat kat sini. Bukan salah uh, tuan-tuan dan puan ambil hutang. Hutang semua orang memang ambil. Ini adalah macam benda yang wajib. Uh, semua orang ada hutang. Cumanya kita perlu tahu beza antara hutang baik dan juga hutang jahat. Uh, hutang baik ni adalah lebih produktif. Uh, hutang jahat ni mungkin kurang produktif. Uh, tapi tak salah. Boleh ambil. Okay? Seterusnya, Okey. so pesanan kat saya kat sini, hutang jahat ni boleh membawa padah. Uh, so kalau kita terlebih banyak hutang jahat ni, uh, mungkin ianya boleh membawa padah lah kepada kita. Uh, itu yang kes-kes uh, yang bunuh diri lah, burung lah, apa semua kan. Uh, macam, macam apa tu, macam kita ni mungkin uh, ada mak dan ayah lagi apa semua, mungkin ah uh, setelah kita ada buat ayah kalau katakanlah hujung bulan tu tak cukup duit ah uh, bah minta pinjam 500 bah boleh lagi tapi kita yang dah besar-besar ni macam saya ni seganlah kan nak nak call nak minta minta pinjam kan uh, so kalau boleh kita cuba cuba managekan kita punya kewangan supaya uh, kita ni jadi seorang yang berhemah ah uh, okey okey seterusnya okey yang keempat topik yang keempat ni ialah uh, ialah topik mengenai tiada simpanan. Yang tadi tu saya ceritakan pasal kad kredit, pasal belanja lebih daripada pendapatan, lepas tu hutang baik, hutang jahat atau lebih hutang jahat and all that. Dan satu lagi ni topik dia ialah tiada simpanan. Ini ialah salah satu kisah lapan umum yang kita sendiri semua tak sedar. Masuklah saya sendiri pun tak sedar. Macam saya kata tadi, kerja lama, lepas tu inginkan itu nak beli handphone terbaru ikut trend beli motor besar apa semua kan beli kereta jenama H dan sebagainya tapi memang tak ada simpanan memang susah nak simpan sebab duit-duit uh, uh, semua bayar segala benda hutang lah itulah sini kredit kad apa semua kan uh, pelbagai pelbagai uh, apa tu liability yang kita terpaksa keluar untuk bayar semua benda hutang okey so alasan untuk tidak menyimpan ini ialah uh, ialah common lah untuk kita kenapa kita tak menyimpan? Yang pertama, akan mewarisi harta ibu bapa. Betul ke tak betul? Sebab apa, uh, apa tu, tuan-tuan dan perempuan rasa ramai orang tak menyimpan. Adakah mereka rasa mereka akan mewarisi harta ibu bapa? Betul ke tak betul ni? Sebab rasa mungkin uh, my dad ada ni, so my dad boleh cover, tak ada hal kan. so yang kedua, masih muda untuk memikirkan pasal simpanan. Kita semua rasa walaupun kita ni dah umur 40, 45 kan. Kita rasa ni masih muda lagi. Ah tak apalah. Kemudianlah simpanan ni later lah. Tak ada hal. Okay. Dan yang ketiga kita rasakan simpanan di KWSP ni sudah memadui. So semua orang especially yang bekerja eh. Bekerja swasta and all that. Semua ada caruman di KWSP. So kita rasakan KWSP ni cukup lah. Sebab ah uh, lagipun uh, KWSP dah memang ada untuk untuk hari tua. Uh, sebenarnya tak cukup. Uh, so kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok statistik yang terbarunya KWSP ya. Uh, kebanyakan orang habiskan dia orang punya uh, caruman ah uh, dalam masa 3 tahun selepas bersara. 3 tahun ke 4 tahun selepas bersara. So meaning uh, the moment you bersara umur 50 uh, umur 60 4 uh, tahun lepas tu you dah habis dah you punya you punya apa tu duit KWSP tu. Uh, lepas tu you terpaksa kerja tambahan lah, you kena jual nasi lemak dan sebagainya. Sebab kita tak pandai jaga dan sebelum tu kita dah buat withdrawal banyak kan. Uh, okay, dan yang keempat kita lebih pentingkan uh, sekarang berbanding masa depan. Kenapa sekarang? Sebab uh, saya rasa uh, saya saya nak beli ni lah, uh, saya nak beli itulah, saya nak ikut trend lah, uh, jiran ada saya pun nak ada lah. Uh, so sebab kita pentingkan sekarang. Tetapi mungkin setengah-setengah orang aa, daripada kita ni, mungkin tuan-tuan dan perempuan semua ni lebih pentingkan masa depan berbanding sekarang. Aa, tetap, so, bila kita lebih pentingkan masa depan berbanding sekarang, ada opportunity cost yang kita terpaksa sacrifice kan. Aa, opportunity cost tu maksudnya aa, daripada aku beli ni hari ni mungkin aa, aku tak payah beli ni lah. So, simpanan ni aku boleh simpan untuk aku masa depan. Aa, tak ada orang pun. Susahlah orang untuk berfikiran gini eh. Aa, okay. Dan yang kelima, Uh, tidak cukup duit uh, untuk menyimpan. Uh, yang ni common tapi saya dah cover tadi kalau tak cukup duit apa tuan-tuan kena buat? Mungkin perlu tambah uh, pendapatan. Uh, okay. Tidak cukup duit untuk menyimpan ni ialah common, sangat-sangat common. Kita selalu cakap eh tak cukup duit lah macam mana nak simpan? Duit pun ada sikit je macam mana nak simpan. Sebenarnya banyak cara lagi untuk kita menyimpan. Eh. Bukan bila bila the moment tak, kita kita selalu mengeluh tak cukup duit. Uh, sebenarnya banyak cara lain lagi untuk menyimpan. Okey. Yang keenam ialah tiada kesedaran uh, untuk menyimpan. So bila kita tak ada kesedaran, jadi tak adalah perlu pentingnya untuk kita simpan. Betul tak? Uh, dan yang ketujuh, kita tak tahulah ah uh, uh, tak tahu macam mana nak menyimpan. Maksudnya sebenarnya banyak tempat lagi tuan-tuan boleh menyimpan tapi kita tak pernah satu tak sedar. Yang kedua, tak tahu tak pernah nak ambil tahu. Eh sebenarnya ada banyak cara mudah lagi yang boleh kita simpan dan kita boleh start dengan sekecil-kecil jumlah. Uh, dan as small as we can eh okey dan yang seterusnya dan yang seterusnya ah uh, saya nak kongsikan mengenai tips mudah untuk uh, kita menyimpan okey so yang pertama yang pertama ah uh, kita kena tetapkan matlamat kita untuk menyimpan kenapa uh, saya ni kena menyimpan sebab apa saya nak menyimpan adakah sebab Uh, untuk kecemasan ke ataupun untuk hari tua ke ataupun saya simpan ni untuk mungkin anak-anak nanti nak masuk belajar sekolah nanti kan uh, so kenapa saya kena simpan so bila moment kita tahu matlamat untuk kita simpan kita akan lebih peka dalam perbelanjaan dan sebagainya okey seterusnya jadilah kedekut ah okey nanti saya akan share satu lagi video eh, daripada kita punya chief beruang tadi tu ada satu karakter lagi nama dia Encik Kedek. Ha, seronok Encik Kedek ni. Okey, so jadilah kedekut. Kalau boleh kita try lah kawan minta pau kita apa semua kita try. Elak lah sedaya mungkin. Tapi tak salah lah untuk belanja sekali-sekala. Tapi jadi kedekut ni bagus tuan-tuan. Eh? Okey, dan yang ketiga berjimat cermat. Musim-musim ha, PKP ni mungkin kita kena lebih ha, ha, apa tu instead of kita order food panda dan sebagainya grab. Mungkin benda tu mahal. Uh, kalau kita boleh masak sendiri kat rumah, itu lebih lebih baik lah. Eh. Okay, dan yang keempat, kita kena setiasa bandingkan harga. Kadang-kadang okay, kita ni macam orang, orang muda ni, kita bila nampak je barang tu, nak ambil terus hmm, terus beli. Especially tambah-tambah yang ada link kat kredit tadi tu dekat dia punya Shopee ke apa ke kan. Nampak je barang, scroll, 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 scroll. Ah uh, ni okay ni. Klik, terus pay. Terus check out. Ah uh, dan terus apa tu, confirm. Uh, ini bahaya uh, sebelum kita membuat perbandingan harga. Mungkin kalau kita tengok okey supplier A bagi harga ni katalah RM5 tapi supplier B ni mungkin dia bagi harga RM4.5. Uh, sebenarnya kita boleh jimat 5% kat situ. Uh, bukanlah banyak tetapi bila kita make it as a habit uh, mungkin untuk pembelian yang lebih besar ataupun yang lebih mahal kita boleh jimat banyak. Ha, uh, kenapa you nak bayar uh, nak bayar RM5 sedangkan you boleh bayar RM4.5 untuk barang yang sama. Ah, uh, gitu macam iklan trivago pula eh. Okey. Yang kelima ialah uh, buat bajet. Okey, buat bajet ialah uh, di mana macam saya katakan tadi 10 10 10 70. Okey. Yang tu simple. Dan yang ketujuh uh, simpan secara automatik ataupun auto auto debit. Okey, simpan secara automatik ataupun auto debit ni yang ni ialah ramai yang kita susah nak buat. Uh, sebab kalau kita auto debit loan tu senang. Uh, tapi nak simpan auto debit ni susah. Ha, sebenarnya boleh buat tuan-tuan ha, dan puan-puan boleh pergi ke bank kata tuan-tuan dan puan-puan nak auto debit skan-skan mom ha, setiap bulan tolak je gaji untuk bayar ke skan-skan account dan sebagainya so kita boleh ha, kita boleh apa tu orang kata boleh menyimpan tanpa kita sedari so the moment gaji masuk pak terus tolak ha, kita pun tak kita pun tak sedar kan okey dan yang seterusnya ha, simpan untuk suatu tujuan ataupun goal kat sekarang ni kan kalau tuan-tuan dan puan tengok dekat uh, tu dekat Maybank 2 you CIMB clicks dan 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 pelbagai lagi kan ada banyak uh, apps apps ataupun features dalam dalam apa tu dalam mobile banking ni yang membolehkan tuan-tuan untuk menyimpan untuk satu tujuan dia short term tuan-tuan simpan je untuk short term contohnya macam nak pergi uh, nak pergi short vacation nak pakai seribu so tuan-tuan kena plan lah okey nak simpan berapa lama berapa ringgit nak pakai dan bila nak pergi tu and then kita akan work backward lah berapa banyak kita nak ni Okay, dan yang ke yang kelapan kurangkan perbelanjaan ah uh, dan kita boleh mungkin minta diskaun ataupun setengah barang tu kita instead of kita panggil kontraktor pasang pasang je sendiri tambah-tambah uh, musim -tambah PKP ni dah duduk rumah tak buat apa cuba try belajar skill pasang DIY dekat rumah Uh, pasang whisk and all that kan uh, tak tak susah benda tu sebenarnya uh, tapi instead of kita bayar kontraktor mahal-mahal mungkin kita boleh buat sendiri benda tu simple je uh, contoh uh, okey dan yang kesembilan ah uh, ni duit shilling duit shilling ni saya ada kisah lah satu mengenai apa tu tok saya eh. Uh, sebab saya duduk dengan uh, tok saya tok saya ni memang kalau bab simpanan ni memang best uh, dia memang pandai menyimpan dapat Nori getah kan, nori getah tapi boleh menyimpan. The moment dia meninggal tu tengok, oish banyaknya Tok Wan punya ASB, banyaknya Tok Wan punya simpanan dalam bank, banyaknya Tok Wan punya tabung haji. Ah shilling pun melambak-lambak. Ha, mungkin sebab dia tak, tak, tak sempat nak tukar lah. Okay, Tok Wan saya ni, uh, sikit kongsi lah, uh, sikit uh. Katil dia tu macam katil orang lama, ada empat, empat tiang tu. Okey, ada satu 4 tiang, lepas tu dekat tiang tu dia ada macam, ada lubang lah uh. eh. So lubang tu bila dia cabut, Uh, dia ada lubang tu so boleh masuk so tok wan saya ni dia the moment dia ada je shilling dia akan buka tiang katil tu masuk je shilling tu so bayangkan panjang dia punya shilling tu dan ada empat penjuru Ah, uh, tu cara dia menyimpan so mungkin tuan-tuan ada cara tersendiri shilling ni kita akan dapat setiap hari tanpa kita sedar eh shilling ni tengok-tengok eh ada bila-bila kita tukar eh bila kau collect-collect-collect and then kita tukar eh banyak juga 200 200 tu mungkin boleh Uh, tampung contohnya macam nak, uh, apa kerosakan motor dan sebagainya so mungkin kita tuan-tuan dan puan -puan, boleh gunakan habit simpanan shilling ni untuk tujuan kecemasan dan sebagainya okey dan yang ke-10 uh, tuan-tuan uh, perlu pilih platform yang betul untuk menyimpan contohnya macam ASB uh, tabung haji dan simpanan tetap di bank lah. Uh, so ada pelbagai platform uh, di Malaysia ni okay, yang di mana membenarkan tuan-tuan untuk menyimpan untuk tujuan dan tujuan yang betul lah. so contohnya kita nak simpan untuk jangka masa yang panjang, ada yang pilih ASB, ada yang pilih tabung haji, ada juga yang pilih emas macam tadi tu kan. dan ada yang kalau macam setengah orang dia suka bank, dia akan simpan tetap simpanan tetap di bank lah. kalau bagi setengah orang yang suka simpanan tetap di bank, uh, ianya dilindungi oleh PIDM. Okay. Okay. Simpanan untuk sesuatu tujuan atau emergency ni macam saya katakan tadi untuk point point Uh, ketujuh eh kat sini simpanan untuk satu tujuan contohnya macam ni okey saya ambil contoh Maybank sebenarnya bank lain pun ada lagi saya untuk uh, pembentangan saya hari ni saya kongsikan mengenai Maybank so Maybank ni tuan-tuan pernah nampak tak kalau yang yang buka bank apa tu uh, Maybank to you tu pernah nampak tak yang ada Maybank to you perasan tak ada benda ni create your goals siapa pernah nampak kalau pernah nampak just tulis saya lah saya just nak tahulah berapa ramai yang aware pasal benda ni ada. Okey. Okey. Okey, alhamdulillah ada orang ramai juga pernah nampak eh. Okey. Okey. Senang je untuk yang tak pernah ataupun tak tahu lagi, okey. Maybank 2 u ni dia ada satu features di mana tuan-tuan boleh create goal. Contohnya macam dia ni dia create untuk rainy day. Rainy day ni ataupun dalam bahasa Melayunya untuk uh, apa tu hari hujan lah ataupun bukan hari hujan untuk emergency. Uh, lepas tu dia letaklah goal dia sekian amount lepas tu dia nak simpan sebanyak seribu uh, ringgit lepas tu sebulan dia nak simpan berapa ringgit uh, dan tempoh berapa lama yang dia perlukan untuk simpan tu target dia uh, dia dia perlu capai dalam sembilan bulan uh, dalam tempoh sembilan bulan tu dia kena simpan sebulan seratus untuk capai sepuluh sepuluh ribu tadi tu uh, so sebenarnya banyak cara eh okay so kalau kita tengok kat sini the moment you create you punya goal okay the moment you create you punya goal Uh, dia ada satu macam satu bar kat sini. Bar ni berwarna orange. Uh, so maksudnya uh, orang ni dia dah simpan sebanyak ni. Uh, ni saya ambil daripada Google lah eh. So tajuk dia dia punya simpanan ni uh, goal dia ialah nak pergi Jepun weh. Uh, so nak pergi Jepun seratus 100 ringgit. Uh, saya tak tahu macam mana dia boleh buat. So tapi setakat ni orang ni dah simpan lima ringgit. Uh, okay. Okay. Seterusnya. Okay. Kalau tontonan dan puan simpan dekat uh, Bank Ahli ya, eh, Bank Ahli, ianya dilindungi oleh PIDM sebanyak 250,000 ringgit. Uh, mungkin ada setengah orang pernah dengar dan ada setengah orang tak pernah dengar PIDM ni apa benda lah PIDM ni uh, dan banyak juga yang dah pernah kena scam lah menggunakan nama PIDM. Uh, so saya nak katakan balik kat sini kalau ada simpanan di Bank Ahli PIDM, ah tontonan-tontonan puan tak perlu memohon dan juga tidak perlu mendaftar sebab ada momen ada simpanan dia terus automatik. Di billing PDM. Saya akan cover topik PDM sikit nanti. Okay. Okay so pesanan saya untuk topik ini ialah simpanan dulu, simpan dulu kemudian baru kita belanja. Aa, tak susah tapi bukan semua orang boleh buat. Aa, bendanya mudah kita simpan dulu. Lepas tu baru balance baru belanja. Ingat basic ni. Simpan dulu balance baru kita belanja. Okay. Seterusnya topik saya yang terakhir ialah tiada insurance. So tiada insurance ni uh, saya nak kongsikan uh, jugalah tadi kisah uh, atuk saya. Eh. Atuk saya ni tadi seorang penulis getah. Education level memang tak ada lah, tak pergi sekolah pun. Lepas tu uh, pekebun. Uh, dan berbanding pula dengan Pak Cik saya, Pak Cik saya ni uh, seorang lulusan universiti. Okey, uh, arwah dia pun dah meninggal, uh, atuk saya pun dah meninggal. Uh, Uh, pakcik saya tadi tu lulusan universiti dan bekerja sebagai engineer. Okey. Uh, perbezaan dia atuk saya ni uh, walaupun dia tak ada kelulusan tak mungkin saya rasa mungkin celik kewangan tu mungkin kurang. Okey, pendedahan pun mungkin tak ada. Tapi sebelum dia meninggal dia sempat buat wasiat. Okey, penting. Uh, Okey, penting dulu. Uh, pentingnya ada ada wasiat ni. So sebelum dia meninggal dia tahu dah anak-anak ni semua tak boleh pakai ni memang masalah ni nanti so dia dah buat siapkan wasiat apa semua so dia dah wariskan harta-harta dia untuk sekian-sekian orang. so sekian-sekian penerima jadi siapa-siapa yang akan bergaduh nanti tak boleh nak bergaduh sebab semuanya telah di dihibahkanlah dia telah diwasiatkan. As compared tu pak cik saya yang meninggal baru lebih kurang 4 tahun eh. Pak cik saya macam saya kata tadi seorang engineer kerusi universiti apa semua. Pak cik saya ni ada satu je insurance dan insurance dia tu sangat sangat rendah lah eh. Saya teringat lagi the moment dia meninggal, the moment dia meninggal, saya orang pertama pergi. Okey, dia duduk di kembanan. Ah uh, waktu tu uh, apa tu? Uh, nurse datang, ambulance datang, nurse datang. perkara pertama yang dia orang tanya, ada insurance ke tak? Ah uh, itu adalah penting. The moment you meninggal, perkara pertama ah uh, nurse nurse ataupun ambulance akan tanya ialah ada insurance ke tak? Uh, sebab insurance akan uruskan. And then ah uh, makcik saya ataupun uh, isteri Arwah tak tahu. Oh, tak tahulah nak, jawab saya pun tak sure apa semua. Ha, ini pun salah satu masalah kita eh tuan-tuan. Ha, especially kaum wanita, kita sepatutnya saling tahu mengetahui lah. Ha, kalau lelaki yang ambil insurans, bini kena tahu. Bini yang ambil insurans, lelaki kena tahu. Ha, tolong communicate to each other. Jangan ambil senyap-senyap tak bagi tahu apa semua. Bila jadi situasi macam ni susah. Okey, berbalik pada cerita tadi, ha, pakcik Pak Cik saya tadi meninggal. The moment dia meninggal, lepas tu proses insurans dia tu sangat rendah. Tak silap saya dalam RM20,000 macam tu. So uh, syarikat insurans dah bayar, that's it. Dia hanya dapat RM20,000. Tetapi problem dia Pak Cik saya ni, uh, satu insurans consider tak ada lah eh. Uh, insurans dah lah tak ada. Yang kedua dia tak buat wasiat. Okey, tak buat wasiat ni masalah dia uh, harta dia tu uh, di, dibentangkan dekat court sebab banyak waris-waris yang lain macam makcik saya apa semua tu dia orang yang lain-lain dia orang semua nak harta dia engineer memang banyak harta uh, rumah banyak Uh, so tapi problemnya dia tak ada wasiat. Bila tak ada wasiat orang semua berebut harta dia. So sekarang makcik saya terpaksa ha, uh, apa tu susah uh, sebab nak tanggung anak-anak lagi 4-5 orang uh, tak ada insurance lagi. So sangat-sangat susah uh, dan court case dia ni tak habis-habis lagi sampai hari ni. Dan saya terpaksa menjadi saksi untuk ha, uh, makcik saya tadi lah. Uh, so itu pentingnya uh, sama ada tuan-tuan perempuan ada wasiat ataupun uh, hibah macam ha, uh, Cik Siti ni kata. Okay. Okey, apa itu insurance ataupun takaful? Okey, bagi yang tahu, okey, alhamdulillah. Tapi bagi yang tak tahu, mungkin saya nak kongsikan sedikit mungkin uh, knowledge lah eh, uh, untuk perempuan tambah memantapkan lagi uh, ilmu kewangan tuan-tuan. So, insurance ni ialah satu alat kewangan di mana tuan-tuan dan perempuan boleh beli, beli untuk melindungi diri daripada sebarang kemalangan. Uh, maksudnya uh, dia belikan perlindungan untuk sesuatu yang tidak baik lah kalau terjadi pada kita, balik ahli keluarga kita ataupun barang uh, milik kita. So setakat ni ada empat uh, yang yang untuk tujuan contoh pembatakan ni ada empat jenis insurans. Insurans yang pertama ialah insurans kereta, okey. Insurans kereta, insurans yang kedua ialah insurans rumah, insurans yang ketiga ialah insurans nyawa dan insurans yang keempat ialah insurans perubatan. Actually banyak jenis insurans lagi yang lain tapi saya hanya fokuskan kepada empat ni saja. Okey. So okey. So ah ha, ni adalah reason reason kenapa ramai orang tak ada insurans uh, ni, ni best. Uh, kenapa ramai orang tak ada insurans? Reason yang pertama ialah orang ingat insurans ni mahal. Uh, dia orang selalu ingat eh insurans ni tak penting lah mahal lah nantilah dulu kemudian lah. Okay. Dan yang kedua uh, tiada anak. So merasakan bahawa insurans ni tak perlulah kalau lagi pun aku ni tak kahwin lagi. Tak perlulah lagi kan. Tak, tak sebab tak ada anak kan. Okay. Dan yang ketiga uh, yang ketiga ialah kita rasa kita ni masih muda kita ni masih sihat. Uh, tak ada serang apa-apa penyakit. Kenapa nak beli insurans kan? Uh, lagipun okey kan sihat kan? Hari-hari pergi jogging, ha, uh, kayuh basikal sana sini dan sebagainya kan? So okey sihat. Tak ada, tak ada masalah. Okey. Dan yang keempat, ha, uh, insurans tak penting. Uh, ramai yang anggap uh, insurans ni tak penting. Dia orang rasa uh, bila kita sembang je topik pasal insurans ni, Takpelah ada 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 cerita lain lah yang lebih seronok insurans ni Later lah, eh, tak seronok. Lagipun benda pasal kewangan ni mungkin bagi setengah orang agak benda ni complicated. So benda ni tak seronok. Memanglah tak seronok bila cerita pasal kewangan as compared to benda-benda lain macam uh, iPhone ke apa ke kan. Uh, mungkin ada kamera yang boleh zoom dan sebagainya kan. Uh, memang tak seronok. Okay dan yang kelima uh, kita ada insurance pekerja. Uh, sebab apa orang orang tak, tak apa tu tak memiliki insurance sebab uh, dia orang bekerja. Uh, so syarikat tu bekalkan insurance kelompok Uh, syarikat uh, insurans kelompok. Uh, macam saya bekerja dengan PIDM, uh, PIDM ada bagi insurans kat saya, insurans kelompok. Uh, so kata uh, tak apalah apa-apa aku pergi hospital, saya pergi hospital semua covered. So tak ada masalah, tak perlu pun ada insurans. Okay. Tapi kita tak sedar kalau kita tak ambil insurans sekarang ataupun tak kaful, uh, lebih lama ataupun lebih tua kita, insurans tu akan menjadi semakin mahal. Uh, okay. So seterusnya, siapa yang perlukan insurans ni ataupun tak keful so sebab ramai yang tadi mungkin rasa tak perlu insurans kan sebab muda lagi dan sebagainya kan uh, tapi sebelum saya mulakan yang ni boleh tak saya nak tahu kat sini siapa yang masih uh, siapa yang dah ada insurans boleh tak komen saya saya cuma nak tahulah berapa ramai yang dah ada insurans oh, okay. ramai juga yang ada insurans uh, okey bagus Okey so maksudnya ramai yang dah celik kewangan dan mempunyai insurans okay. dulu saya teringat lagi lah masa saya menjadi salah seorang ejen Great Eastern waktu tu uh, 13 tahun dululah eh, masa tu waktu saya belajar uh, dekat UIA uh, saya pun sambil-sambil tu saya join insurans ialah nak tampung belajar yang eh, bukan senang kan semuanya self-sponsor so saya join insurans saya join insurans approach uh, waktu tu 13 tahun dulu eh, 13-14 tahun dulu nak approach orang nak beli insurans waktu tu orang ingat saya ni scammer. Yalah insurance kan. insurance waktu tu kesedaran rakyat Malaysia ni sangat-sangat rendah. Ha, sebab dia orang ingat insurance ni adalah multi level marketing MLM. Eh kau ni tipu aku ke bayar-bayar -bayar, nanti tak ada burn je duit aku. Ha, ni dah bayar 4 tahun takkan tak dapat balik 4 tahun tu dah bayar mana pergi yang 4 tahun tu. sebenarnya kita selalu selalu tersalah konsep. Sebenarnya insurance ni tuan-tuan dan perempuan memanglah kita bayar 4 tahun tu 4 tahun yang kita bayar tu memang kita tak akan dapat balik kalau kita tiba-tiba kita, kita, nak withdraw kita nak dapat balik semua tu memang kita tak akan dapat in full sebab 4 tahun tu insurance dah melindungi tuan-tuan dan perempuan untuk segala bencana segala apa-apa sebarang kesakitan ke apa ke kalau 4 tahun tu tak sakit apa-apa okey lah tak ada masalah tapi katakanlah kita sakit apa-apa insurance tu yang akan bertanggungjawab untuk bayar segala benda lah pampasan lah medical perubatan dan sebagainya ini konsep yang yang ramai uh, tak tahu lah ataupun tak sedar mengenai insurans. Sebab dia orang ingat macam saya jual dulu insurans eh, dia orang ingat eh aku dah bayar 4 tahun ni mana duit aku takkan tak dapat balik semua kan. Uh, so mentaliti tu sebenarnya kita harus ubah lah sebenarnya bukan insurans ni bukan tempat uh, untuk kita simpan tapi terus dapat. Ianya sebagai salah satu instrumen untuk menyimpan sebab uh, bila kita bayar, contohnya lah kita bayar RM100 sebulan. RM100 tu mungkin uh, 10 ke 15% dia akan pergi kepada charge-charge untuk cover kita punya medical dan sebagainya aa, dan ada balance lagi tu mungkin adalah 30% 40% dia akan simpan aa, ada yang insurance berbagai lah aa, yang dia akan simpan untuk kita punya cash value aa, kemudian okay. siapa yang perlukan insurance? yang pertama ialah akan berkahwin dan ada anak uh, yang yang kat sini mungkin ramai yang belum berkahwin okay. betul lah eh? ramai yang belum berkahwin Okey so yang belum yang belum berkahwin ataupun akan berkahwin Tuan-tuan dan puan-puan harus ataupun wajiblah ambil satu insurans, satu polisi. Okey. Dan kedua, tinggal bersama ibu bapa. Kenapa tinggal bersama ibu bapa ni pentingnya ada insurans? Sebab apa? Tuan-tuan dan puan-puan rasa sebab apa? Kenapa? Apa kena-mengena ibu bapa dengan kita? Sebab apa? Rasa-rasa sebab apa? Sebab ibu bapa tu tolong kita? Bukan? Okay. Susah nak jawab. Okey. Kenapa uh, ibu bapa ni? Sebab, tanggungjawab, okey betul. Uh, sebab the moment kita sara bermaksudnya bila ibu bapa tinggal dengan kita ni maksudnya kita sara ibu bapa kita. Katakanlah saya ni, ibu bapa saya tinggal dengan saya. Uh, saya meninggal. Saya ni adalah uh, the only person yang bekerja dekat rumah ni. Uh, saya pergi kerja, dapat duit gaji saya nak tanggung bini, anak lepas tu dan juga pada masa yang sama saya tanggung ibu dan bapa saya. The moment saya meninggal ibu dan bapa saya ni siapa nak jaga? Siapa nak cover dia orang? Sangat-sangat susah kan? Aa, so kalau boleh untuk elakkan tu kita kena ada insurans ataupun takaful untuk aa, cover semua expenses ni. Dan yang ketiga ialah bekerja sendiri. Aa, especially businessman apa semua aa, yang bekerja sendiri ni memang harus atau wajib ada insurans. Sebab dia nak make sure bisnes dia aa, apa tu terus berterusan the moment dia meninggal ataupun tak ada so dia nak sure bisnes dia terus berpanjangan uh, berpanjanganlah continue. Dan yang keempat, pekerjaan berisiko tinggi. Ah uh, pekerjaan berisiko tinggi ni pun wajib mengambil insurance dan yang seterusnya ialah uh, apa tu? mempunyai hutang. Uh, hutang ni semua orang ada. Uh, seperti yang kita bincang tadi. Uh, so the moment you rasa you ada hutang, uh, you you mempunyai hutang, uh, eloklah you ambil uh, protection ataupun insurance ataupun takaful. Dan yang seterusnya ialah Uh, kita suka hobi yang berbahaya. Uh, hobi yang berbahaya ni macam parachuting, kita ambil uh, kita suka lompat-lompat bangunan apa semua kan. Ah uh, ataupun apa tu? Ah uh, bungee jumping dan sebagainya. Uh, so hobi kita ni bahaya. Uh, risiko untuk meninggal ataupun mati tu sangat tinggi. Uh, so elok jika tuan-tuan dan puan ada hobi yang macam ni eloklah ambil insurance. Okey. Kat sini saya bukan ejen insurans mewakili PIDM. So penerangan saya mengenai insurans ni adalah untuk kesedaran lah. Tuan-tuan ha, boleh contact agent masing-masing ataupun boleh just carilah dekat mana-mana website untuk penerangan lanjut mengenai insurans lah. Okay, so kebaikan memiliki insurans ataupun takaful ni ialah kita melindungi diri daripada pembelajaran mengejut. Macam tadi, kenapa kita tak ada simpanan? Sebab tiba-tiba pak accident kemalangan. Kita nak kena bayar kos rawatan, sakit tangan ke patah tangan dan sebagainya. So daripada daripada mana dapat duit tu? Duit tu kita kena keluarkan daripada saving kita. Itu pun kalau ada saving. Kalau tak ada saving, ha, dah kena call uh, apa tu pinjam kawan dan sebagainya kan. Okey dan seterusnya uh, seterusnya melindungi simpanan anda untuk masa depan. So the moment uh, kita ada insurance ni, saving kita tu tak terusik. Uh, macam saya mungkin saya simpan dekat SSPN, ASB dan sebagainya. So, kalaulah ada apa-apa berlaku bencana kata saya, simpanan saya tu tak terusik. Sebab saya dah tahu dah, matlamat simpanan saya tadi tu uh, untuk masa depan. Untuk bayar apa tu, sekolah anak, mungkin anak saya nak masuk universiti, mungkin perlukan sedikit pembelanjaan dan sebagainya. Uh, tu, simpanan tu tak terusik. Uh, okay. Dan yang ketiga ialah, ianya melindungi uh, anda dan keluargalah daripada bencana. Uh, ni penting. Dan yang keempat, uh, yang ni saya rasa semua orang tahu, the moment kita ambil insurance, kita akan rasa oish peace of mind ketenangan minda uh, so peace of mind ni memang memang sangat bagus sebab uh, ianya sangat-sangat orang kata baguslah uh, di mana kita tak perlu nak fikir pasal apa-apa happen apa semua Bukanlah tak payah uh, bukanlah saya nak kata kat sini the moment kita ambil insurance boleh bawa kereta laju uh, ni kan nah, tak sebenarnya so ketenangan minda ni di mana kita rasa kita dapat rasa macam satu satu dana, kalau apa-apa berlaku kat kita kita akan, uh, keluarga kita ni dilindungi, ada-ada uh, protection okey so seterusnya uh, simpanan di ahli penginsurans PIDM, dilindungi sehingga 500000 so kalau tuan-tuan uh, ada uh, simpanan ataupun ada beli insurans polisi ataupun takaful dengan mana-mana syarikat insurans di Malaysia uh, ianya dilindungi sehingga RM500,000 oleh PIDM Uh, so tuan-tuan dan perempuan tak perlu pohon ataupun tak perlu nak daftar lah untuk perlindungan PIDM ni. Okay. RM250,000 uh, tu untuk simpanan di bank. Uh, yang ni untuk RM500,000 ni untuk polisi insurans ataupun manfaat takah lah. pula. Uh, okay. Saya menjawab untuk Siti tadi. Okay. So, uh, insurans ataupun takaful adalah untuk keluarga kita yang tersayang. So the moment kita ambil insurance ataupun takaful ni bukan untuk diri kita sangat tapi kita kena fikir untuk family kita. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sayang anak, bini, mak, ayah, ataupun ahli keluarga yang terdekat ni, ambil lah insurance ataupun takaful sebab sebenarnya ianya untuk mereka. So the moment kita tak ada kat dunia ni, anak bini kita semua ni terjamin. At least dia orang ada cash flow. Macam tadi contoh saya, contoh yang saya katakan tadi, tok saya dan juga pak cik saya bayangkan pak cik saya tak ada insurans susah sekarang ni dah 4 tahun kes tak selesai lagi tapi bayangkan kalau lah dia ada dia ada insurans insurans akan bayar dulu pampasan dan sebagainya mungkin dia boleh hidup dengan dengan apa tu dengan dana yang ada ataupun hibah yang ada tu okey okey seterusnya okey itu mengenai lima kesilapan kewangan tanpa kita sedar Okey tak? Tuan-tuan rasa setakat ni faham ke tak faham? Sebelum saya akan move kepada topik terakhir saya mengenai service sikit pasal PIDM. Adakah uh, ianya bermanfaat? Okey ke tak okey semua? Kalau okey jawab sikit okey. Nak tengok. Faham eh? Okey, alhamdulillah. Okey, topik kita yang terakhir ialah mengenai info mengenai PIDM. Okey, PIDM ni ramai yang uh, tahu. Tapi dia orang tak tahu kewujudan PIDM ni apa sebenarnya PIDM. Pernah tengok dekat uh, dekat TV, dekat radio, uh, surat khabar, PIDM PIDM mungkin masuk bank, nampak apa kata PIDM ni tapi eh apa benda PIDM ni kan? Bank negara ke apa kan? Uh, so mungkin saya nak terangkan sember sedikit pasal PIDM ni, uh, yang mungkin ada orang tersalah anggap. Uh, yang dah tahu tu mungkin okay okey, uh, tapi yang mungkin yang tersalah anggap tu saya just nak perbetulkan baliklah. Okey, PIDM ni tuan-tuan dan puan mungkin pernah pernah tengok uh, apa tu uh, iklan kita di di TV uh, Adalah lah pelbagai iklan kita gunakan kartun lah uh, iklan kita yang terbaru yang macam ingat PIDM ingat perlindungan dan sebagainya kan uh, so kita punya iklan yang sebelum ni macam PIDM PIDM uh, ada orang ingat lagi PIDM okey uh, so PIDM ni ditubuhkan pada tahun 2005 uh, kita ditubuhkan di bawah akta Perbandaran insurans uh, deposit Malaysia so di bawah akta uh, okey so Ianya merupakan agensi kerajaan, okey, ditubuhkan di bawah PADM, okey. So kita mem, apa tu memberikan pelindungan konsumer keuangan, ataupun kalau dalam bahasa Inggerisnya financial protection, okey. So ada orang confuse between PADM dengan bank negara, MOF. PADM ni bank negara ke? Encana, bukan. PADM bukan bank negara. So basically ada tiga agensi kalau tuan-tuan dapat perempuan tengok sebelah kanan saya ni, bank negara merupakan pengawal selia utama ataupun kita panggil primary regulator. Kementerian Kewangan oversee segala benda, semua benda, okey. Dan PIDM ni memberikan perlindungan konsumen kewangan dan pihak berkuasa resolusi. Resolusi ni bermaksud apabila berlakunya bank bankrupt ataupun muflis, PIDM lah orangnya yang akan settle pembayaran balik kepada penyimpan dan sebagainya kan. Ha okey. Okey, so ketiga-tiga Uh, apa tu, uh, organisasi ni Bank Negara, Kementerian Keuangan dan juga PIDM ni, kita bekerjasama dalam mem mem memastikan kestabilan sistem keuangan negara, uh, ini sangat-sangat penting uh, so uh, okay. berbalik kepada PIDM tadi, PIDM ni senang je macam saya punya slide sebelum tadi, kita mentadbir dua sistem, sistem yang pertama ialah uh, sistem insurance deposit, sistem insurance deposit ni kita melindungi uh, kita punya apa tu deposit di bank ahli sehingga RM250,000. Apa yang kita lindungi RM250,000 ni? Uh, apa, apa uh, kenapa nak kena lindungi? Okay, so sistem insurance deposit ni kita lindungi kalaulah berlakunya uh, bank failure ataupun bank muflis. So the moment bank bankrupt, uh, PIDM adalah orang yang akan membuat balik pembayaran deposit kepada tuan-tuan dan perempuan. So katalah uh, apa tu kita tengok uh, salah seorang okay, macam uh, rekan saya Anis uh, Anis simpan duit dalam bank A. So bank A ni dia simpan siapa tiba-tiba dia dapat berita bank ni muflis, bankrupt. Dia dah tak boleh withdraw duit dia dah sebab bank ni dah tutup kedai, close shop. So macam mana dia nak buat? Uh, PIDM akan memastikan Anis akan dapat balik bayaran sehingga 250,000. Tapi kalau dia simpan 10,000 kita akan bayar balik sehingga 10,000 lah. Aa, kalau dia simpan RM20,000, kita akan bayar balik RM20,000. Kalau dia simpan RM1, kita akan bayar balik RM1. Tetapi limit dia RM250,000 lah. Tapi ada ada pengiraan lain lah. Aa, untuk contoh ni, saya just bagi tahu aa, secara random sehingga RM250,000. Ha. Dan yang kedua. Yang kedua ialah ha, pelindungan perlindungan manfaat takaful dan juga insurans. Okey, perlindungan manfaat takaful dan insurans ni kita dilindungi sehingga RM500,000. So the moment you ada policy insurans dengan mana-mana syarikat insurans ataupun syarikat takaful, ianya dilindungi sebanyak RM500,000. So policy itu dilindungi sebanyak RM500,000. Syarikat insurans bankrupt, muflis, uh, PIDM akan cover sehingga limit limit uh, yang tertera lah. Uh, tetapi kalau you ada policy you tu manfaat kematian you contohlah RM300,000. Uh, PDM akan bayar balik RM300,000 lah. Okey, Macam yang saya katakan tadi, pembayaran balik ataupun resolusi ni berlaku kalau katalah kita buat keputusan tu untuk tutup bank tu. Bila kita tutup bank, kita tutup syarikat insurans, pembayaran balik tu adalah sekian jumlah. Tapi apa-apa pun, tuan-tuan dan perempuan, PIDM akan buat keputusan berdasarkan kos yang paling minimum dekat dekat publik, dekat orang awam. Katakanlah kita rasa bank A ni dah bankrupt, dah muflis kita mungkin akan discuss dengan bank B untuk take over bank bank A. Uh, so the moment bank B ni tutup, bank A akan take over. Tuan-tuan hanya just sambung bayar macam biasa ataupun akan buat apa tu transaksi bank dengan bank B uh, macam biasa. Uh, okay. Okay, seterusnya. Clear? Huh? Okay, ada soalan. Eh? Huh? ASB dilindungi PIDM. Uh, ASB tak dilindungi oleh PIDM kerana produk-produk uh, ASB ni uh, di bawah uh, PMB. PNB adalah bukan ahli PIDM lah ataupun bukan bank ataupun bukan syarikat insurans so tapi ASB ada provide dia punya protection yang tersendiri lah so tapi daripada PIDM kita menurut akta kita hanya buat masa sekarang hanya melindungi bank-bank konvensional, bank-bank islam macam ni bank-bank ahli kita termasuk bank konvensional, bank islam dan juga 50 ahli penginsurans lah macam syarikat insurans mengenali takaful dan sebagainya macam takaful ikhlas uh, syarikat takaful Malaysia prudential uh, dan sebagainya bank-bank ahli ni termasuklah bank-bank uh, Malaysia dan juga bank luar negara macam Citibank, Standard Chartered HSBC uh, uh, Maybank, CIMB dan sebagainya so tuan-tuan dan puan-puan boleh check uh, apa tu maklumat penuh bank ni di laman web kita Okay, logo ni pernah tak nampak uh, gambar dekat bawah ni bank ahli Pernah nampak tak kat mana-mana? Boleh tak bagi tahu saya pernah nampak kat mana sebelum ni? Sebelum selain daripada bank. Perasan tak kat mana-mana? Kat Petronas ke apa ke? Ada yang kata pernah nampak dekat Along lah apalah eh. Pernah nampak eh? Aa, ada hari tu kita kita terima panggilan eh daripada daripada orang awam eh, kata Cik Fazli, saya jumpa logo PIDM ni dekat pintu masuk aa, syarikat wang berlesen. Ha boleh pula eh? pandai-pandai dia orang ambil kita punya logo ni letak tampal dekat pintu eh kan. memang PIDM punya requirement ni um, yang apa tu mengatakan bank dengan syarikat insurans dia orang kena display logo PIDM ni dekat pintu masuk uh, tetapi hanya dekat bank ahli dan juga ahli insurans uh, syarikat wang syarikat pengurup wang syarikat wang berlesen syarikat syarikat kredit syarikat syarikat pelaburan semua tak boleh letak logo PIDM uh, hanya uh, hanya bank ahli dan juga ahli penginsurans kalau tuan-tuan dan puan-puan ni kat yang kat sini ni yang dah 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 datang seminar kita pada pagi ni tahu pasal PIDM ni, ah tolong laporkan dekat PIDM. Ah just call je kita. Nampak dekat mana-mana kan? Ah so bagi tahu. Sebab salah sebenarnya. Okay Okey, macam mana PIDM melindungi tuan-tuan dan puan-puan? Senang je. The moment you simpan duit dekat bank, simpanan anda dilindungi sebanyak 250,000. Tapi bila bank tu move freeze ataupun bankrupt, senang PIDM akan bayar balik pinjaman anda ataupun simpanan anda, sorry. PIDM akan bayar balik simpanan anda. Ini yang untuk simpanan anda di bank. Okey, yang kedua pula untuk simpanan untuk manfaat takaful dan insurans anda. Senang juga sama konsep dia. The moment you beli insurans ataupun you memiliki insurans, uh, ianya dilindungi sebanyak uh, oleh oleh PIDM. So sekiranya syarikat insurans ataupun takaful tu mau freeze, bankrupt, tutup kedai, uh, PIDM akan memastikan perlindungan manfaat tu berterusan. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan tak perlu risau lah. Eh, bank ni uh, syarikat insurans ni dah tutup lah. Uh, mungkin kita pernah dengar kan sebelum ni ada syarikat insurans yang tutup. Uh, so macam mana nak buat uh, polisi aku ni macam mana? Adakah uh, kena withdraw apa semua? Uh, tak perlu panik. So the moment uh, the uh, disebabkan adanya PIDM, kita tak perlu nak panik. Kita tak perlu nak withdraw. Uh, so kalau boleh kita janganlah uh, terlalu cepat dengar rumor macam-macam bawang apa semua kata eh withdraw lah, withdraw lah. Uh, tak perlu. Sebab the moment kita withdraw and kita nak beli pula policy insurance yang baru, ianya mungkin terlalu mahal lah, memandangkan umur kita kan. Okay, so itu saja daripada saya. Uh, okay, uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada sebarang uh, apa tu pertanyaan, kita tak clear, tuan-tuan boleh uh, apa tu layari laman web kita ataupun kita punya Facebook uh, dan juga call kita punya toll free line lah, 1800 800 88 1266 Okey, uh, ada soalan lagi kalau ni boleh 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 ni. Mungkin saya boleh ni sebelum saya pass kepada moderator balik. Semua clear eh? Adakah uh, tuan-tuan faham? Uh, faham semua apa yang saya terangkan? Adakah ianya laju sangat ke apa ke? Okey. Okey, Uh, baiklah uh, sekian, sekian saja terima kasih uh, daripada PIDM uh, bersama saya juga rakan saya Anis uh, kita orang uh, mengucapkan ribuan terima kasih kepada PMB kerana menjemput PIDM tapi sebelum saya akhiri uh, saya ada satu lagi video saya nak share dengan tuan-tuan uh, mungkin uh, karakter yang saya katakan tadi tu Encik Kedek jadilah Kedekut lah. Encik Kedek ni sangat sangat sinonim lah dengan situasi kita dengan PKP dengan, dengan, dengan apa tu gaji kena potong dan sebagainya so penting. Uh, mungkin uh, saya paskan kepada rakan saya. Uh, Anis mungkin boleh boleh ni take over. Terima kasih. Assalamualaikum. datang ke Borak Beruang bersama saya Chief Beruang di mana kita akan sembang-sembang tentang wang sehingga anda menjadi beruang macam saya. Wang, wang, wang. Episod ini agak spesial sebab kita ada seorang tetamu yang jimat ya amat AKA Kedekut lah di persilakan Encik Kedek. Thank you. Thank you. First and foremost, kenapa Encik Kedek suka menyimpan? Saya memang anti berbelanja dan suka berjimat. Saya kalau kena belanja je, saya akan lari dengan kakak berani. Jauhkan diri. Per. susah. Tapi tak mustahil. Baiklah, tema kita untuk hari ini ialah bijak berbelanja. Ini ada soalan dari Cik Nana Benana. Pantang ada sale, mesti nak berbelanja. Kritikal ni. Ah, macam Cik Kedek. Saya pun dulu sama macam Cik Nana ni. Tapi sekarang dah insaf. Prinsip pertama, kena tahu beza antara kehendak dan keperluan. Perbezaannya, kehendak ni macam asal ada je telefon brand terbaru keluar, zas! Kamu beli. Keperluannya pula, macam handphone yang Encik Nana tengah pakai sekarang ni. Pakai je dulu. Ini petua kalis belanja untuk anda. Pikir tiga hari, tiga malam sebelum beli. Tapi kalau masih termimpi-mimpi, baru beli. Takpun, Uninstall je apps tu. Betul. Ingat. Belanja jimat, poket selamat. Dan hantarkan soalan anda dengan hashtag Borak Beruang. Okey, itu video yang terakhir daripada pihak BDM. Terima kasih lagi kepada Encik Fazli ya, dengan ini siang dapat musik kita pada pada pagi ini. Encik Fazli, baik kita pergi sambil dalam misi kamu malam, -malam tu kita pergi kepada soalan-soalan. Kita bacakan soalan daripada FB dulu. Encik Fazli ya. Soalan FB. yang pertama datangnya daripada Lila Ladi. Ha, dia tanya dalam bahasa Inggeris ni. Cuba bacalah. Hmm. How we want to cut off our credit card. Ah, ringkas je nak tunjuk serta dengan ringkas tu. Silakan. <laughs> okay, how we want to cut off our credit card? Easy. Yep. Okay, mm. the moment you you decide uh, your your uh, financial objective, okay, okay. so you should just cut your credit card. Sebab uh, saya jawab dalam bahasa campur lah, eh? DM and also English. Yeah. Eh? Okay sebab uh, di mana kita once kita dah set kita punya budget, kita dah ada semua benda eh. Uh, the main thing that you need to do is your budget. So the moment you dah ada budget, uh, so you know which one is your priority, which one is your needs. Uh, so budget ialah the first thing that you need to do. So the moment you ada budget, you dah boleh tetapkan okay yang ni I kena beli sekarang, yang ni I kena beli later. So once you dah ada benda ni, basic, uh, the basic thing, uh, then you will be able to cut your credit card. Sebab credit card mungkin bagi setengah orang perlu mungkin bagi setengah orang tak perlu macam saya 30 tahun hidup dah bekerja berapa tahun dah 20 uh, 15 tahun kerja tak ada pegang dekat uh, kecuali baru-baru ni saya saya perlukan kredit kad lah atas tujuan tertentu tapi sebelum ni saya punya kehidupan hanya cash saya beli apa semua cash saya pergi travel semua cash uh, beli barang online semua pun cash uh, tak perlu pun ada kredit boleh uh, mungkin ada peace of mind sedikit tapi ianya uh, Uh, terbeban dengan sikap saya sebelum ni yang macam tak ambil kisah pasal keuangan uh, sebab saya nak bayar hutang loan motor yang tinggi dan sebagainya uh, tapi kalau lah saya ada credit card waktu tu ianya lebih menusingkan lah uh, it make my life more difficult uh, tapi uh, when, once I already realize the importance of this credit card saya boleh tahu manage saya uh, punya disiplin saya dah buat bajet dan sebagainya kan uh, so saya dah boleh cut, uh, saya dah mungkin boleh terima credit card uh, so it's not, it's not that bad To have a credit card, but if you are not really a disciplined person, you don't really you can't really manage yourself yourself. Uh, then don't don't dare to take credit card lah. Just immediately try your best to cut your credit card. Uh, uh, you have to settle whatever the the, the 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 immediate thing first. Your other loans is also priority, but your credit card loans is your main priority. You should settle your your credit card debt first. Then only you can restructure back your your financials lah. Yeah. Okey, okay, tu dia. Silakan saudari Lila. Jadi kita tak kisah cakap bahasa ataupun uh, bahasa kita mix. Boleh ya? Kita ha, okay. faham. Ha. Alright, yang kedua ni datang daripada saudara Ahmad Syazwan. Ya, okay, macam mana nak beli barang rumah secara bayar ancuran tanpa kredit kad. Ah, oh, gitu pula. Bayar secara ansuran? Ah. Tanpa kredit kad. Ah, ha, macam mana nak beli barang rumah secara bayaran ansuran tanpa kredit kad? Oh, okay. Oh. Uh, tak ada cara. Uh, selalunya uh, kalau you pergi kepada mana-mana syarikat keuangan pun ataupun you pergi contohlah you pergi Seng Heng ke Kod Memot ke, memang you nak kena ada credit card baru boleh uh, apply barang-barang perabot rumah apa semua ni. So yeah. nasihat saya, kalau belum mampu, janganlah beli. Uh, ah. Mungkin tak semestinya kita kena ambil barang yang mahal contohnya kita pergi Kedai perabot tu, contohnya kot Memak. Kita nak tengok sofa ni cantik, desain dia harga RM3,000. Sebenarnya kita tak mampu. Tapi kita paksa juga nak beli. Dan kita terpaksa meminjam menggunakan kredit. card. Uh, ini tak bagus. Tapi uh, the moment kita rasa, oh, mungkin uh, sofa RM3,000 ni belum mampu. Kita hanya mampu sofa yang RM500. Beli yang RM500 dulu. Uh, okay. okay, itu nasihat saya. Alright, okay. Kita pergi kepada saudari Yatri Balak. Eh, ni tanya pasal kenapa kebanyakan orang yang saya kenal katanya bankrupt sebab pakai kredit kad. Adakah maksudnya mereka ni menggunakan yang sambil lewa atau macam mana? Cik, Cik, silakan. Okay, silakan. Uh, okey. macam saya katakan tadi biasa kredit uh, kad ni ialah salah satu alat yang boleh membunuh okey tapi kita tak sedarlah uh, sebab kita asyik swipe guna swipe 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 guna kan uh, uh. so salah satu reason uh, ni memang kuncinya uh, punca ni ialah kredit kad sebab interest dia terlalu tinggi dan yang kedua, uh, dia bagi kita flexibility. Ialah, you bayangkan bank bagi you tiba-tiba RM20,000. -tiba Macam tu je. Ah, uh, gunalah sebaik mungkin kan. Tapi kita kebanyakan orang tak reti nak guna dengan sebaik mungkin. Kita rasa yeah. duit tu adalah duit kita. Uh, kita tak fikir pun duit tu yeah. adalah duit bank. Uh, so the moment kita hmm. tak tahu ni, that's why banyak orang terjebak dengan bankrupt lah sebab dia orang uh, muflis. Macam dulu, uh, mungkin uh, uh, pernah dengar, dulu untuk bankrupt is RM30,000 Lepas tu diorang dah naikkan kepada RM50,000 And then pada tahun 2020 diorang dah revise uh, limit menjadi RM100,000 lah So the moment you tak boleh bayar hutang you sebanyak RM100,000 Anda akan diisytiharkan bankrupt lah uh, Bankrupt ni tak boleh buat loan apa semua lah uh, So nama pun lah blacklist lah uh, Blacklist lah Alright okay tu dia ya. Dan ini mungkin kita simpan duit uh, dalam uh, bank Kaedah cover. Sekarang ni siapa yang cover PIDM? Ha, siapa dia? Datang daripada Syed Abdul yang tanya. Siapa hmm. yang cover PIDM? Haa, ha, gitu itulah. Bagus, bagus soalan <laughs> ni. Syed <Sayyid> Abdul <laughs> lah. Ha, kena, kena bagi yeah. dia hadiah lebih ni. <laughs> okay. So, bagus soalan ni. Okay, siapa yang cover PIDM? PIDM ni sebenarnya uh, satu agensi kerajaan. Kita ni dapat uh, dana daripada bank-bank dan juga syarikat pengisuran. Uh, so, bank ni kita akan an analyse lah bank ni sama ada dia ni berisiko tinggi ataupun berisiko rendah bank yang berisiko rendah, dia orang akan bayar interest, uh, dia orang akan bayar uh, fee kepada PIDM ni ataupun dana kepada PIDM untuk kita simpan sebagai reserve uh, untuk bayar balik kepada pendeposit jika berlakunya bank tu muflis lah. Meaning PIDM ni macam collect duit insurance daripada bank. Okay, so kalau bank tu risiko dia tinggi, lagi tinggi kita kita collect duit daripada dia. Uh, kalau risiko dia rendah, uh, lagi rendahlah kita collect duit daripada dia sebab kita nak bank semuanya berisiko rendah. Kita tak nak bank-bank berisiko tinggi. So kalau bank ni berisiko tinggi, dia orang akan terjebak dengan mufliis dan sebagainya lah. So dia orang bank ni kena improve dia orang punya risk profile setiap tahun. Okey, siapa yang dilindungi PADM ni? PADM ni dilindungi di bawah uh, akta lah. So apa-apa yang berlaku, uh, kita ada uh, akta untuk ni, uh, kawal selia semua benda lah. Uh, so, oh, yep, itu saja pengarangnya. Okey, cuma saya nak Azli, memang cantik right. soalan tu. Ah, ha, tepat kita selaskan last last kali yang terakhir. Ah, kita dah bincangkan lagi berisiko dan dalam Zoom ada kalakan kita Cik Anis yang menjawab. Jadi itu saja perkara okay. peranan daripada Albert uh, terima, terima kasih lagi kepada Cik Azali yang berhubung kita. terima, kasih. terima ha, kasih. Yang pertama mungkin yang baru, yang baru berjoin, yang baru minta iklan dengan masyarakat SMB ini. Kita ada banyak lagi topik-topik yang kita adakan setiap hari Jumaat jam 10 pagi. Setiap hari Jumaat. Ya. Eh? Berbagai topik di antaranya kuasai kewangan anda, kami bayar ASB, senangkan waris membuat tuntutan pelaburan di bawah amanah dan juga pengisytiharan amanah. Yang ini penting. Duit kita tu bila kita tak ada nanti bagaimana. Alright. Empat pelaburan patuh syariah KB. Nak tahu ini bercerah ke tidak. Solid. Dan kenali pelaburan ESB di samping kita bersama dengan rakan-rakan kita. Contohnya macam PIDM hari ini. Dapat berkongsi dengan kita dengan tajuk-tajuk yang cukup menarik. Alright. Terima kasih sekali lagi dan uh, terima kasih sekali kepada Cik Nur Fazli Nizam sama dengan kita mengasihi bagi pihak PIDM, Perbadanan insurans Deposit Malaysia, Tuan Ibu Mungkin kata-kata hikmah yang terakhir Cik Fadli agaknya Berikan semangat kepada pendengar kita berkaitan dengan lima kesalahan kewangan tanpa sedar. Silakan Cik Fadli. Baik, terima kasih. Kata-kata akhir daripada saya ialah kita haruslah jadi seorang apa tu, seorang yang berhemah dari segi kewangan So the moment kita tahu pasal kita punya uh, kewangan kita boleh jadi seorang yang lebih baik daripada kita yang sebelum ni. Tak banyak tapi kita boleh mengubah diri kita sedikit demi sedikit untuk jadi yang lebih baik dari segi kewangan kita. Dan dan seterusnya dapat mengubah masa depan kita. Ya. Yeah. Itu saja. So Terima kasih Cik Fazli, pengurus bahagian komunikasi dan hal ehwal awam kebadanan insurans di Pertama Malaysia yang sudi bersama kita berkongsi ilmu dan juga info-info yang berikut. Lah, kita akan jumpa lagi dan kepada anda yang di luar sana yang mendengar bersama ini lama bina ini, harap mohon tolong jaga, tolong sangat duduk di rumah jaga isopi. Kita belum menang lagi tapi kita akan pergi ke arah kemenangan untuk kita menghindari dan menghilangkan virus COVID-19 yang berlaku di negara kita dengan dunia ini. Akhir kata, bagi pihak SMB, kami mohon maaf di atas kekurangan yang berlaku, semuanya program yang dijalankan. Jumpa di dalam waktu. Selamat Hari Raya. Puaskan makan Hari Raya. Puaskan makan lembang, ketupat, pelbagai Dan Kita raya juga bersama dengan family. Dan kira -kira kita berjumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.